And kehidupan saya waktu kecil tu bila duduk dengan nenek ni banyak mengajar lah. So mak pernah cakap dengan saya tau, dia pernah tanya satu soalan ni. Dia kata, Aisyah boleh tak Umi hantar Aisyah duduk rumah anak yatim? Daripada nak jadi doktor, pfff. Oh, tiba lain pula. Orang komen macam, Alif kalau tak ada benda dah, kau mahu tak bawa hasil pun. So memang daripada kecil, hidup saya begitulah dia menumpang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ashraf Khalid dan bersama saya Ishraq Kamarudin. Selamat datang ke Apa, Apa Cerita, Cerita Podcast, Podcast, di mana kita dengar kisah individu-individu yang berjaya dan menarik untuk dijadikan sebagai tauladan dan, dan inspirasi. inspirasi. Alright. So, Hai ni, kita ada ya. seorang figura yang tak asing lagi di social media. Nama beliau ni sering menjadi bualan hangat. Lebih-lebih lagi mm -hmm. 1-2 tahun kebelakangan ni. Yup. <laughs> kan? Uh, her husband and herself are actually good friend of mine. Uh, kita pernah pergi dinner sama. Mm -hmm. And then... In fact, kita pun ada join usrah dengan Ustaz Wadi sama-sama. Masya Allah. So, you know. We are quite uh, good friends juga. Maybe... Super couple lah you guys. Like super yes, couple. Yeah, super couple. <laughs> tapi, apa... Yelah, sekarang ni dah lebih busy. Mungkin macam-macam pun lebih busy kan. Uh, and... Mm. Uh, tak lah selalu sangat sekarang berjumpa tapi still keep in contact mm -hmm. and maybe you want to formally introduce her Isha it will be my pleasure Up the, okay. uh, but before that should we get everybody to subscribe please oh yes and thank you so much juga daripada minggu lepas kita tengok subscriber dah meningkat correct uh, daripada 14. Point, eh 12.7% 12 sekarang dah menjadi kepada 15.3% masyaallah uh, so mungkin minggu ni kita naikkan lagi kepada 100% peratus. InsyaAllah. Uh, so, semua yang tengok ni kena subscribe. Tolonglah. Please. Yes, please. Tolong. Kita pun nak buat duit juga. Be good. It <laughs> yeah. will be good for our algorithm. Jadi, lagi ramai orang boleh bermanfaat daripada betul. apa kita yeah. buat dekat betul. sini. Not just about the money. betul. Yes. Okay. So, I'm very excited. Um, so, our guest today, beliau merupakan seorang penulis yang aktif. Usahawan yang berjaya dan influencer yang top. <laughs> Toh. Eh? <laughs> pada tahun 2018, beliau start mengarang uh, buku dan pada tahun 2019, beliau telah membuka sebuah syarikat perniagaan fashion yang fokus pada modest wear uh, muslimah di bawah nama Hijana, Hijana That's the brand. Oh, so boleh agak-agak siapa? Boleh agak, agak. agak je sekarang. <laughs> Nanti mungkin kita boleh tanya dia macam mana dia boleh dapat nama tu. Itulah. <laughs> Satu ni lah. Boleh tanya kan. Yes. Jenama tersebut berjaya mencuri tumpuan orang ramai. Selain daripada itu, beliau juga menjual buku, like I said, hijanah books. Tapi yang paling-paling aku suka and respect about our, God, our guest today is beliau juga adalah seorang pendakwah. Hmm. Memang betul-betul serasi dengan apa kita buat kat sini, dengan apa cerita is to spread ilmu yang, yang bermanfaat. bermanfaat. Correct. So, she gained so much success at a very young age as she is only dilahirkan pada 6 January 1998. Bro, adik-adik bro. Adik-adik. Younger than muda. us bro. Yeah, jauh lebih muda daripada aku, 6 yeah. tahun lebih muda daripada aku. Yeah. Okay, and let's welcome our first ever woman guest founder of Hijana, Aisyah Hijana. Alright so thank you so much Aisyah. Terima sudi okay. untuk bersama <coughs> dengan kita kat podcast apa cerita ni. Alright alhamdulillah. Okay so hmm. apa cerita? Okay semua? Okay alhamdulillah semua dalam keadaan yang baik. Positif and happy mm -hmm. lah Alhamdulillah Alhamdulillah, that's good. That's good. alhamdulillah that's good. juga I think oh, you pun dah Pregnant uh, Bulan ke-8 Ya yeah, ya yeah, ya yeah, uh, yeah. Dah tinggal that's lagi sebulan uh. Congratulations mm -hmm. Alhamdulillah and So tak lama lagi Kita akan welcome A new baby girl If I'm not mistaken Ya right. uh, ya yeah, yeah, betul. Uh, betul Ini anak ketiga kan Anak ketiga And uh -huh. uh, the first is a girl Betul The second Is a boy Is a boy mm -hmm. Now is a girl again Yeah. Adakah ini penutup Ataupun nak tambah lagi banyak-banyak Mungkin girl boy Girl boy kot Oh ya <laughs> uh, Tak kena boy. ada sepasang si lah kan Pasang Alhamdulillah. Kan, Alhamdulillah. So, congratulations on your new baby. Alhamdulillah. Isyak dah kahwin belum? Belum. Ah I see. Hmm. Itulah, doakanlah insyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah, mana tahu doa you makbul. Kan, you ada insya adik? Eh, hari tadi <laughs> ada perempuan. Oh, tak ada. Tak kan, perempuan. <laughs> <Laki> tak boleh. <laughs> <laughs> kakak pun boleh kakak. Okay, ada ada. Dia sulung. Ada sulung. Oh, <laughs> ya. Yeah, yeah. Lupa, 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 lupa. Eh, tak buat research ke sebelum eh, buat, buat. Yeah. Ah, in the, the moment. moment. In the, moment. moment. Yeah. yeah. Kawan-kawan so, pun macam <laughs> tahu. Okay, okay, let's get on let's get right. on. So I think uh, I pun kenal you dah <laughs> agak lama jugalah. I think dah a few years. <laughs> And bila I research pasal you baru I tahu that you sebenarnya dibesarkan oleh nenek you. Mhm. <laughs> kan? <laughs> Boleh tak you cerita kat kita sikit tentang perjalanan perjalanan yeah, you ketika <laughs> membesar correct. ni? Correct. Okay, uh, actually the story sebenarnya um, after ayah saya meninggal dan mak saya pun sakit kan. Uh -huh. So, saya memang menumpang rumah nenek dekat KL ni je lah. Uh -huh. Dekat jalan-jalan dengan Ibu Iru. Menumpang um, rumah nenek and dekat dalam, ya? uh, dekat keramat je. Keramat. Oh, dekat hmm, keramat. Dekat keramat. Jiran lah, sini. Hmm. Sini eh, juga. Ah, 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 this area je. Ah. Yeah. Ah, this area je. Lepas tu, um, dalam rumah tu memang ada another family juga. Maksudnya, my family and makcik saya punya family juga. So dalam rumah tu memang Pack lah dalam 13 orang Dalam oh, rumah tu wow. So memang daripada kecil Memang I, uh, I Adik I Lelaki dengan mak Memang satu bilik Tapi Tertawa, meriah lah Ramai orang kan Macam hmm, hmm. tu lah meriah So kita memang duduk Satu uh, bilik Kadang-kadang macam um, Yelah Hmm um, Selalunya macam orang Kalau perempuan Dia ada bilik khas Lelaki hmm. ada bilik khas Macam saya Saya kongsi dengan mak Dengan adik Lelaki uh, Maksudnya kita nak tidur Sekatil semua macam tu hmm. And uh, Kehidupan saya waktu kecil tu Bila duduk dengan nenek ni Banyak mengajar lah uh, Banyak mengajar saya Macam How to be independent kan uh, Kita tak boleh mengharapkan orang Macam tu Dan kita pun hidup menumpang So kita kena tahulah Makanan pun kita menumpang orang Bila-bila uh, semua Kita menumpang orang So memang daripada kecil Hidup saya Begitulah dia hmm. uh, Menumpang Hmm. So macam uh, your dad sendiri dia meninggal ketika you 7 tahun. Betul. Waktu I uh, waktu tu I sekolah rendah. Dah ha, jadi satu lah, right? Satu. Do yeah, you have itu. any memory with your dad yang you masih ingat lagi walaupun okay. you masa tu masih kecil kan? Mm -hmm. Memory yang I, I paling ingat dengan ayah ialah naik kuda. Naik oh, kuda. Ha, that's, that's why, a beautiful memory. Yeah, oh. Yeah. that's why sampai sekarang pun macam I dengan husband I, kita pun uh, Active aktif lagi horse riding. Hmm. Uh, sebab so, bila I nampak kuda tu, mesti I, I akan ingat my dad. Ah, Naik kuda selalu You rasa itulah. lagi depat Lebih dekat ah, Dekat betul. dengan you Your dad dulu Masa dia kerja Dia buat kerja apa eh? Uh, he was a lecturer Oh he was a lecturer mm, Sama juga dengan memang Lecturer juga Oh, So were they like Poor ataupun Were they middle class Ataupun they were okay? My parents ni um, Macam mana ya Walaupun diorang berdua Ialah lecturers Tapi diorang bukan Yang lavish mm. ha, So memang I dah berkecik Memang belajar yang tak lavish macam mm. tu. So maksudnya daripada kecil memang you duduk dengan rumah nenek you? Ataupun mm. lepas bapa you meninggal? After, after meninggal lah. Oh sebelum mm -hmm. tu you duduk sendiri lah. Duduk sendiri. So, duduk uh -huh. sendiri and then you know growing up tu masa kecil tu was was okay mm -hmm. lah. Was I Was okay. See you. Alhamdulillah. you. And then after your dad passed away, then baru you had to move to mm -hmm. your mum Eh apa your grandma uh -huh. punya rumah. Betul. Alright. Macam tu lah. So mm -hmm. after that Uh, macam as a student pula kan How were you as a student Waktu saya kecil tu ke Waktu kecil Adakah you seorang I yang I see I teringat tau ha, hmm. I teringat waktu saya kecil kan Ini benda macam I sedih gila lah Waktu saya kecil tu Kadang-kadang um, kadang -kadang Bila kita anak yatim Dekat sekolah tu Cikgu suka bagi duit uh, Duit raya anak yatim lah mm -hmm. Semua secara umum tau yep. So cikgu selalu umumkan Okay uh, Ni kita nak bagi sumbangan Dekat apa uh, perhimpunan kan Ni kita nak bagi Eh you international school kan Tak ada kot Eh tak I uh, sekolah kebangsaan I sekolah kebangsaan ah. Menipulah Menipu lah I sekolah kebangsaan Melawati, Melawati Form 1 baru, yeah, baru, betul. oh. Dah. I full Sampai SPM Sekalanya oh, ada So waktu perhimpunan kan Cikgu selalu macam okay, Kita nak buat uh, sumbangan Untuk anak-anak yatim hmm. Itu cikgu sebut nama anak yatim So saya pernah tahu um, Dulu saya tak suka sangat Terima sumbangan Saya tak suka Sebab Saya uh, pernah ada satu Insiden Yang uh, cikgu dah bagi Cikgu dah sebut nama I Dekat perhimpunan tu So orang dah tahu I ni anak yatim kan Dan hmm. And then, nak beli ice cream Lepas ada seorang budak tu Dia cakap Saya kenal lah awak ni I ingat lagi tau Dia kata Terus saya I macam Siapa kan budak ni aku tak kenal Lepas tu dia katalah Oh awak ni anak yatim kan So since that day I memang tak suka terima mm. Macam tu I memang tak suka. Bukan sebab Kita ni ego tak nak terima tak Tapi sebab Kita sendiri rasa macam Kekurangan tau Dalam diri kita Bila kita tak ada ayah mm. Macam orang lain kadang-kadang uh, Mak ayah dia ambil dia balik sekolah Kan kita tengok Tapi kita macam uh, Kita makcik kita ambil Mak kita sakit kat rumah Tak ada ayah kan So kita rasa benda tu macam Kekurangan lah Dalam diri Anderson. kita Macam tu lah Mm. Selepas uh, pemergian uh, ayah you kan, mungkin you boleh cerita sedikit macam mana uh, pula fasa masa you dekat rumah uh, nenek you, you mm. ingat tak anything yang bersama dengan nenek you bersama dengan your your mother ataupun you know mm. uh, maybe something significant that yeah, you know that, that happened okay. masa you kecil kecil tu kan, and then mungkin selepas pemergian your dad kan, uh, did you develop any habits atau mm -hmm. and then masa kecil dulu adakah you ni memang seorang yang Uh, macam sekarang kan you menulis Ada tak anything yang mm -hmm. Yang daripada kecil tu you buat Sampai sekarang Sebab mm. tu Yang menjadi, membuat you towards uh, Explore bidang-bidang yang apa yang you tengah yes. buat Or sekarang, sekarang. Ya yeah, correct Okay waktu hmm. I kecil I jenis uh, I tak suka share masalah kepada my mum hmm. uh, Kepada my family Because um, Yelah mak kita dah lah sakit kan So kita tak nak menambah beban lagi Dekat mak kita At that time I was 7 Waktu tu Umur I 7 tahun So apa yang I buat I suka tulis surat Surat untuk ayah Seolah-olah macam Ayah tu hidup lagi lah hmm. Dan surat tu Saya simpan Simpan Tak bagi siapa-siapa baca Dia macam Apa emosi saya Apa yang saya rasa Feelings Saya akan tulis dalam surat tu hmm. So Saya tak bagi siapa-siapa baca lah Even sampai sekarang pun And Awak um, ingat tak apa uh, Ayat ayat dalam surat tu antara. Okay, kan. Ayat paling sedih kan. Hmm. Ini ada dalam album hmm. ayat tu. Ah uh, ayah cakap ayah baliklah ayah macam tu. Ha. Hmm. Oh. I think ayat tu kan. So I simpan lagi lah surat-surat tu semua. Still ada all. Still all of ada. Hmm masih -mm, ada. So uh, benda tu lah sebenarnya develop ayah juga untuk menulis. Hmm. At the same time, at the same time, um mak ayah ni dia selalu kena pergi hospital untuk check up even sampai sekarang pun. So daripada kecil um mak ayah ni memang tak boleh driving doktor memang tak bagi driving sebab thyroid cancer kan hmm. so um, daripada kecil kadang-kadang kalau kita nak pergi jaya entah pemata ke kita orang akan naik bus hmm. bus dulu ada bus metro kalau you guys masih remember kan bus metro, yep. bus rapid so I lah tahan bus Ha, cakap nak pergi giant. Ataupun tahan teksi cakap nak pergi hospital. So, daripada kecil memang, I dah develop untuk uh, social skill tu. Bercakap dengan orang. And itulah benda yang grow I kepada siapa I hari ni. Maksudnya, kalau nak bercakap tu, mungkin kita dah selesa nak bercakap. Kita boleh bercakap, buat presentation ke, uh, mudah. Maksudnya, daripada kecil sebab kita dah start benda tu. Tapi you kakak sulung. So, all uh. your siblings rely on you jugalah bila nak tahan bas ke apa semua. Hmm. Kakak kakak sulung yeah, kan yeah. betul uh, so how was it as a kakak pula as a kakak sulung yang yang apa mungkin yalah your siblings your mm -hmm. bapa bapaknya di brandi bukan banyak sangat hai dua je oh, oh you dengan adik Aduh, laki ajalah je. so, you macam, dengan adik seorang ya yeah, so uh -oh. you dengan adik you macam mana adakah you guys masa kecil dulu you guys tahu ke macam uh, ayah dah meninggal and then mak pula tengah sakit and do you mind hmm. sharing juga umur bapa mak you sakit tu masa you umur berapa mak I tak ada suara Daripada air lahir Oh daripada air lahir Daripada saya lahir Thyroid hmm. cancer tu Daripada air lahir hmm. Sampai hari ni Sampai hari ni So sampai hari ni Saya tak pernah dengar suara mak saya hmm. Tak pernah So the way kita communicate tu Macam uh, mak kita bercakap Tapi suara tak keluar Tapi bunyi-bunyi tu kita dengar lah Kita faham Hmm macam tu. Tapi dia boleh communicate boleh. through nilah. Hmm, faham? Tak, tak guna bahasa isyarat pun lah. Understand? Hmm. And sebagai anak sulung macam eh ada satu spirit tau. Macam dia pada kecil, uh, sebagai anak sulung ni I rasa macam aku akan belajar yang rajin, aku nak pergi ofisi aku nak jadi doktor. Hmm. Sebab I want to change the family macam tu. And also awak tu kecil lah, I rasa macam I nak find cure for my mom. Yeah, yeah. Sebab tu I nak sangat jadi doktor waktu kecil tu. Faham? Tapi sekarang itu, tak ada dia doktor. Tak ada lah pula. Biasa semua. <laughs> Woman. Jadi ada dua-dua. Alright. So uh, mungkin uh, I nak tanya jugalah macam mana Aisyah boleh start untuk jadi influencer ni. Yeah. Uh, I ingat juga masa I first discovered Aisyah mm -hmm. masa tu Aisyah dah ada beratus ribu follower dah. Eh, masa kita jumpa tu dah dah tu eh? Eh, masa kita jumpa of course lah. Masa ah. I first discover you. No baru of you. Ah, no oh. of you. Masa tu you dah ada beratus ribu follower. Dah. I fikir masa tu. Siapa dia ni? Masa oh. I, I tak ada. Macam I think I stumble upon you kat Instagram or something like that lah. Mm. But you were famous tapi I tak tahu you buat apa masa tu. Oh. So, mungkin boleh share kat kita macam mana Aisyah start and tiba-tiba jadi famous ni macam tiba-tiba ada banyak gila followers ni daripada nak jadi doktor psh, oh dia lah. tiba, -tiba lain <laughs> pula uh, yeah. waktu tu I belajar dekat kuis ok uh, pada I waktu I dapat SPM waktu tu I sekolah KISAS ya yeah, KISAS kan? Dapat, uh, SPM tapi KISAS ni dia banyak sangat budak pandai so kalau siapa yang... Ter termasuk you lah eh, sekali. tak dulu lah I biasa je tak pandai mesti cera. tak masuk <laughs> ya. <laughs> SBP SBP yeah. Um, dekat KISAS 7A tu macam common. Oh. oh. So sebab yang naik pentas yang dapat straight A tu sampai sampai penuh pentas tu. Oh. oh sampai penuh. School. Bukan oh. ada soalan bocor ke? Tak, oh, do, tak do, ada. No, <laughs> <tak> ada. <laughs> Memang penuh pentas tu. So siapa yang dapat 7A tu macam common lah. Common. Jadi um, bila saya dapat 7A tu, saya kena bersaing dengan ramai orang untuk dapatkan beasiswa sebab Um, kita kan mak kita pencen hmm. I kan mak ayah pencen So tak ada duit yang banyak lah Untuk Tapi dia pelajaran. ada duit right? pencen lah Ada Duit pencen tu around Seribu lebih je macam tu So um, Kalau mak ayah Nak hantar ayah masuk Macam medical school Memang tak afford lah Memang tak afford kan Understand. So memang ayah mengharapkan uh, Apa tu Beasiswa And pada waktu tu um, Bash ayah waktu tu The whole Malaysia Ramai gila budak yang dapat straight A So I tak dapat beasiswa tu untuk sambung dalam medical. That's why I sambung dekat quiz. Ha dekat quiz I ambil communication hmm. waktu tu. So why kan daripada budak kisah, tiba-tiba masuk quiz ambil komunikasi kan yang tak ada kaitan pun dengan medical. Biology kan memang tak ada kaitan. And dekat situ I suka sangat bercakap depan cermin. Ha hmm. I suka uh, sebelum kita nak present, I akan practice dulu cakap depan cermin tau. Cakap depan cermin. So kawan-kawan ni jadi pelik macam kenapa dia suka cakap depan cermin eh. Tapi waktu tu I tak ada Instagram. Tak ada Instagram, tak ada Facebook, tak ada social media. Tapi time tu Facebook, Instagram, social media semua dah ada. Dah ada tapi I tak ada. Ah, oh, okay. Ah, sebab sebab I macam waktu tu lah macam okey kena so, kan. So cermin tu menjadi punya social media. <laughs> tu <The> training <laughs> ground you punya social kena media. Macam media. Lah. Right. Dia macam Uh, pernah tak dengan satu perkataan ni Orang cakap uh, wanita yang terbaik tu Ialah yang tidak memandang dan tidak dipandang uh, So, I nak jadilah wanita yang macam tu So, macam oh, terlindung eh. kan Tak masuk oh. social media Macam tu lah. Tak dipandang lah uh, Macam Tiba-tiba dah juta-juta follower pula sekarang <laughs> So, tak jadi <laughs> je pula <laughs> <play laughs> tu Tak jadi je pula So, bila I banyak cakap daripada cermin tu Ada seorang kawan I ni Dia macam Eh, Aisyah buat like Instagram So that's why I buat Instagram Nama dia 401 Production Sebab <laughs> nama 401 <laughs> Production so, Tak ada kena-kena Tak ada kena, ada kena <laughs> Sebab nama dom kita orang tu H401 hmm. oh. Ah. Production tu datang dari mana? Daripada dom tu lah ah, Betul lah betul <laughs> Produk hasil daripada dom tu oh. Ah. Oh. <laughs> so password ke Yang update ke Memang kawan-kawan waktu tu Oh bukan you Ah, I buat video Tapi kawan-kawan semua ada password Oh, tapi, satu dom tu ada password. Oh, tapi siapa depan kamera? Ay. Oh, you depan kamera tapi uh -huh. bukan Aisyah Hijanalah. Ha. Uh, ah waktu tu uh, tak dikenal juga Aisyah. Ah Aisyah ha, macam centu. Dom, dom. Uh, ah, dom punya itu kan. Eh <laughs> waktu tu aku ingat lagi the first kita orang record tu dekat tangga. Uh, tangga dekat depan dom tu. So, uh, I start content-content yang kat arah Islamik. Hmm. Uh, content konten hmm. Islamik kan. Sebab kalau kita menari ke menyanyi kan berdosa kan ya, tak bolehlah ya. buat benda tu so kita buatlah benda yang macam pahala yang berpanjangan yes. so pahala yang berpanjangan ialah kita cakap tentang benda-benda islami, benda yang bermanfaat untuk orang so itulah konten yang I buat Masya Allah. Ah. So dia tapi pada waktu tu juga uh, Instagram baru start So tak ada influencer perempuan Yelah ustazah pun tak sampai lagi masa ah, tu ya, ya. So, ustazah pun <laughs> tak sampai lagi kot <laughs> ah. So um, waktu tu pada zaman tu ada tiga Itu yang Alif ada dekat situ tu Tiga Tiga? Ah um, uh ah -uh, Tiga Tiga? T tiga? Tiga tu satu kumpulan nama dia tiga dia ada oh, tiga Alim. orang. Alim pun Alif punya. Okey. Ah so macam kumpulan ni tiga kumpulan i for on production tu. Hmm. Oh. Kita orang pioneer lah dekat Instagram pada waktu tu. Okay. Ha. Untuk untuk berdakwah. Betul. Dalam eh, Instagram. Tapi ada lah. juga tau. macam bila I buat review saya tengok kat YouTube kan. You macam jadi model video klip. Intim ke Itu apa? dah lama dah. Itu waktu tu I pregnant kan first baby. Oh. Lama dah tu. Itu bukan production house juga. Nah, kan? Lah. Bukan. Bukan. Lah. Kita ingat okay, <laughs> kan. kan <laughs> betul dia production house. Bukan. One, itu Produk daripada dom tu je kan. Oh. Okay. So um, bila kita pioneer. So macam senang lah kita nak grow. Sebab Adesan, kita pioneer kan waktu tu. Time tu algorithm masih baik lagi lah. Dia mm -hmm. belum pilih-pilih. Dia just. Ha, apa ha, you post. macam tu lah keluar push, push, kan. kan. Haa. Hmm, ha. Ha. So daripada situlah hmm. I macam buat content-content Ke arah keagamaan Macam tu And waktu tu I rasa Dia um, naik followers tu Sampai 30k hmm. And wow. then I jumpa dengan Alif ha, I jumpa dengan Alif I kata korang, kata korang kahwin Waktu tu lah Baru naik zoom 100k hmm. You guys macam ber, Jadi power couple lah Buat sama-sama Pada all waktu the... itu Yes ha, Sebab Instagram kan baru-baru lagi Betul. Waktu tu Tapi hmm. tak janggal lah 401 production tu Pasal I punya Media company pun Lofty Media Hmm. Rumah I, The Love Oh <laughs> Patut dia oh, faham yeah. Dia punya Background story dia punya, <laughs> Oh patut so dia faham So it's a paham. good idea lah Oh cara pemikiran kau uh, Ada lebih kuat ah. Lebih kuat nak Ada sikit lah sikit lah <laughs> Alright Okay So You studied You shared dengan kita Dia punya study mm. Dekat kisah And then quiz And all this right So It shows that You memang betul-betul Pentingkan education lah Juga mm Hmm Meaning educationally driven. Yeah, and also you graduated from UKM. Yeah, correct. Mm -hmm. I missed that out, yeah. You graduated from UKM. In the psychology I'm punya psychology. bidang kan? Mm -hmm. So, you pentingkan juga education. So, dalam bidang education ni and study, um, how do you rasa macam dia shape you to who you are today mm -hmm. in terms of education? I think pada waktu dekat kisah tu lah yang paling banyak grow into a shape siapa saya hari ni tau. Yep. Sebab... Um, macam mana diam dekat kisah tu dia perempuan tak boleh bercakap dengan laki sembarangan tau. Ha oh, huh? tak boleh. So kalau nak bercakap dengan ni. Ini salah lah ni. Ah. Ini salah, ini salah lah ni. Dekat sana kalau nak bercakap tu dia kena bagi surat dan surat tu kena masuk dalam buku. Masya-Allah. oh sampai macam tu sekali. Macam tu sekali. So um nak bagi dekat laki kena panggil uh, Muslimin. So bagi buku tu nanti dia ambil surat tu. Ha oh. macam tu. Ah pada zaman yang dulu lagi dia macam ada tirai. Ha, macam lah dia macam very islamic punya ways lah kan. Bila jalan-jalan dekat hall tu, ada tak lane perempuan, lane lelaki? Tak ada, tapi memang buat hal masing-masing lah. Masing-masing hmm. ha, masing-masing, ha? macam tu. So, benda tu dia grow, uh, dia shapekan Ais sampai sekarang ni macam um, satu professional lah. Professionalism dengan lelaki. Kalau macam tak ada keperluan tu, kita buat hal kita je itu satu. Mm -hmm. Lepas tu kan, itu kan SBP kan. So macam semua benda kena cepat, semua benda ada target, semua benda kena capai. Mm -hmm. uh, macam kalau dekat KISAS tu, okay kalau target uh, macam kita punya cikgu sendirilah, dia ada target. Okay kita target ni, target ni. So benda tu shape kan apa yang I bawa dalam bisnes I. I ada target, okay target kita sini. Inilah dia target kita. Dan juga tungkus lumus Betul, untuk... Betul, untuk capai juga. Untuk capai juga target tu. Hmm. So banyaklah benda-benda yang macam I belajar dekat SPP ni yang shapekan siapa I sekarang. Especially bila dekat sana, salah satunya ialah semua benda tu laju tau. Ha, dia sangat fast pace. So benda tu lah yang kita bawa juga dalam bisnes. Dalam hijanan pun dia very fast pace. Kadang-kadang ada benda yang macam impromptu. Tiba-tiba je nak buat. Okay so kita buat. Bagi jadi juga so benda-benda tu yang kita bawa lah. And yeah. I, I rasa sangat bersyukur lah. Walaupun dekat um, ada orang yang macam dia, dia keluar SBP, jadi dia jadi macam tak suka sebab eh lajunya, dia sangat, stres lah, ganggu emosi lah, apalah. Tapi bagi saya, saya nampak benda yang uh, beautiful tu lah. Hmm. Maksudnya macam fast pace tu. It's lepas, beautiful ah, rather than... Benda-benda yang laju, benda-benda yang impromptu, benda-benda yang macam target oriented kan. So benda-benda tu lah yang kita bawa dalam bisnes kita, yang kita gunakan. Faham? Tu. I think benda tu sebenarnya sangat penting yeah. kan dalam bisnes. Hmm. I think one of the culture yang kita ada ni adalah culture lembab. Ha, mungkin yeah. daripada sekolah lah kot mungkin budak-budak <laughs> tak masuk SBP ke apa kan oh I tak sure Allah. tapi betul and i feel like oh. this is culture yang kita patut tukar hmm. sebab you know kalau kita buang masa actually itulah benda yang paling berharga yang kita ada hmm. masa and kita buang benda tu saja-saja hmm. sebab apa sebab kita just want to take things take for easy ha. take it easy so i think daripada kecil benda ni patut diterapkan kepada hmm. betul, uh, betul betul budak-budak sekarang kan hmm. untuk kita always do something yang Cepat Kena fast Kena ada je benda yang kita buat tu yeah. Kena ada je ah, Tak boleh sisihkan lah masa tu Kalau kat SBP macam tu lah Target yeah. oriented Then you move it to action oriented lah Betul, you Betul. Buat push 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 Kalau dalam juga. vlog saya cakap Whack it Whack whack yeah. whack, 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 Oh. Ha. <laughs> oh. <laughs> <laughs> macam tu lah yeah. But in terms of the ilmu Like the things you study Psychology and all mm -hmm. that Do you do you also use it Dalam you punya yes. Nah, Perkahwinan? Tiba-tiba uh, uh, ni, ni macam ada something Jadi dia nak tanya ni kejap lagi. Kejap lagi <laughs> kot. Memang notis sikit kadang-kadang. Oh. <laughs> Bukan guna psikologi tu kalau kau. Tak ada ya. Anj <laughs> tak ada. Uh, basically, I... Okay. Walaupun I belajar psikologi, tapi I tak bekerja dalam bidang tu. Hmm. Tapi I sangat bersyukur yang... Uh, ilmu psikologi tu tang Sangat boleh digunakan Untuk seharian Contoh ayah ada kids kan hmm. So macam mana I uh, main dengan kids tu Spend time dengan orang, Bercakap dengan orang. Sometimes macam kita sebagai Mak Kita macam Nak marah lah juga Betul. Anak kita tau Macam geram ni budak ni macam tak dengar cakap lah Aktif sangat lah kan So Dia uh, Psikologi ni mengajar kita Untuk kawal emosi kita dulu Lepas tu uh, Macam mana kita nak handle kids Sebab kalau kita terus marah dia Mungkin efek dia pula Mungkin dia akan jadi Takut dengan kita Dia jadi macam Dia reserve kan Dia tak nak bercerita dengan kita So ilmu-ilmu psikologi tu bukan hanya digunakan dalam bidang pekerjaan masuk dalam bisnes saja tapi juga kepada family, kepada diri sendiri. Even sometimes kadang-kadang pun uh, kita burn out tau macam banyaknya benda datang at one time kan. Tapi bila kita belajar psikologi tu, uh, kita boleh susun, susun okey apa yang nak kena buat dulu. Okey uh, perasaan kita macam mana. Uh, so kita pandang semua benda tu. That's why boleh lah kalau kita nak mengawal diri kita, kalau ada masalah yang berlaku. Hmm. So ilmu tu Walaupun kita ada degree tu. Tak bekerja di situ. Tapi kita guna. So yep. tak sia-sialah kita belajar benda tu kan. Betul. And so, I think ilmu pun tak ada ilmu yang sia-sia betul lah Aisyah. Hmm. Kan setiap ilmu ni lah ilmu yang bermanfaat kan. Hmm. And I think yeah you you are right. Macam bila I sometimes. Bila I tengok uh, you pun I macam fikir. Macam mana? How can she be so calm? Oh. Kan lah. Uh, mungkin pasal ilmu psikologi you ni tinggi hmm. lah kot kan. Eh bulat. <laughs> <laughs> betul. <laughs> Alright Aisyah hmm. uh, I nak tanya lah Macam Mungkin lah Masa kecil Ataupun masa uh, University Ataupun hmm. at any of your Your uh, Lifetime hmm. Masa tu ada tak any turning point Yang you ingat sampai sekarang uh, Benda yang terjadi Yang membuatkan Aisyah ni Jadi seorang wanita yang kuat And I think Semua orang All of our viewers pun Will agree that Aisyah Is someone yang Sangat kuat lah Alhamdulillah hmm. Can. So hmm. ada tak anything yang yang something yang spesifik yang you really ingat yang membuatkan okay this is I have to be strong yeah you know Kim, ada satu, uh, after ayah saya meninggal, so mak saya kan mengharapkan hmm. duit pension kan waktu tu. So nak sara dua anak dan dua anak, nak hantar sekolah lagi semua memang kadang-kadang uh, susah lah untuk mak saya. So mak saya pernah cakap dengan saya tau, dia pernah tanya satu soalan ni. Dia kata, Aisyah, boleh tak Umi hantar Aisyah duduk rumah anak yatim? macam tu so waktu I dengar mak I cakap You umur berapa masa tu waktu tu I score rendah masya Allah Lapa, eh? 8 ke 9 tahun macam tu right after your mm -hmm. ni lah mm. so kita pun faham lah kan mak kita sakit kan semua tu so mak I tanya macam tu ok tak kalau umi hantar Aisyah ni duduk rumah anak yatim and of course lah macam kita dah biasa duduk dengan family kan kita tak nak jauh dengan family so waktu tu memang memang dah ada dalam I punya mindset yang apa-apa pun daripada kecil sekarang ni aku kena kuat satu aku kena kuat yang kedua, aku kena ubah hidup. Ha, maksudnya, aku tak nak nanti bila aku dah besar, tak nak anak-anak aku rasa pula apa yang aku rasa. Macam tu kan, that, that hardship, that kesedihan, kita tak nak anak-anak kita rasa macam tu. Dan aku kena bantu mak aku. Ha, sayang mak, bantu mak, walau apa pun. So, start daripada itulah yang macam, I struggle daripada kecil, struggle, struggle, struggle. Nak juga belajar overseas, sebab nak capai juga di doktor tu. So, struggle. Memang, I punya struggle tu daripada kecil hmm so itulah my turning point yang membuatkan i rasa macam i takkan berhenti rehat. I takkan berehat. Hmm. I akan kerja, i akan cuba capai apa yang i nak. Ha dan hmm. memberikan yang terbaik lah especially for myself untuk my mom and also for the family juga. Okay, mashallah. And you think hmm. sekarang ni how's your mom? Do you, do you do you you rasa you dapat tak sekarang ni untuk balas balik uh, jasa ataupun apa yang mak you dah buat hmm. untuk hmm. you? Alhamdulillah lah. Um, Uh, kita pun tak tahu kan seberapa banyak yang kita dah uh, membahagikan hati mak kita tetapi uh, apa yang ever cakap Uh, still dalam proses lah Sebab kalau kita nak Membayar balik jasa mak kita tu Memang tak boleh kan Yalah, Mak kita lah. Mak kita dah sacrifice a lot kan Untuk kita So sekarang ni kita pula Sebagai anak Untuk membalas dengan yang terbaik So sometimes Kalau saya ada masa kosong Kalau mak saya minta tolong ke I try lah I try juga untuk Assist apa-apa yang I boleh Contoh macam gaji Setiap bulan tu Ada juga bagi Macam kita try juga Untuk bagi yang the best Untuk mak kita Macam hmm. mak kita Mungkin tak pakai Perhiasan macam orang lain So sekarang bila kita ada Business kan Ada kerja Okay kita provide pula Benda untuk mak kita ha, Macam hmm. tu lah So benda-benda yang mak How's kita How's your relationship uh, Dengan your mum sekarang Dia I duduk Dia dengan siapa sekarang ha, Dia dengan family lah ha, Dengan nenek kan? Dengan family So I memang rapat dengan mak I Memang rapat Daripada kecil Macam tu lah So untuk macam I nak uh, Mengabaikan tu memang, memang susah lah Sebab Daripada kecil I lah yang teman mak Pergi hospital Ikut pergi mana-mana Anak perempuan kan Macam tu And your adik sekarang Buat apa pula Adik saya sekarang dia kerja juga Dia kerja But at the same time uh, Kita sama-sama lah cooperate juga Untuk jaga mak sama-sama So I think uh, Kita dah dah Dapat sedikit sebanyak lah Background tentang Aisyah mm -hmm. And thank you juga Dah open up and share dengan kita thank you, Pasal thank dia punya background So We're gonna take a short break And lepas this break We're going to go into uh, Aisyah punya deep, uh, Deeper into Aisyah punya career Dan juga mm -hmm. uh, Mungkin uh, Kita juga nak tahu sedikit sebanyak Tentang kisah percintaan antara Aisyah sure. dan Alif juga. So, hmm. make sure you guys uh, stay tuned untuk catch up uh, dengan kita for the next segment pula. Alright. Thank you very much. Right. So, kita stay Tune. ke break kita. Alright, welcome back to Apa Cerita. Welcome Sekarang back. dah sampai ke kita punya segmen kedua dan juga segmen terakhir. Yes. Okay. So, terakhir dah. Oh, saya terakhir sekejap, itu sekejap, je Tak, tak jual Tapi segmen itu. ni yang Kita nak panjang sikit Aisyah oh. Mungkin <laughs> <laughs> okay, kita kalau lama Kita akan break Tengah-tengah -tengah lagi lah Tapi Dia tak se sepanjang macam tadi ah, dia lebih sepanjang tak sepanjang oh, dia ni oh, oh, so ya okay. yeah. ni eh, bahasa Melayu apa kau guna ni <laughs> aku eh, tengah practice eh <laughs> kita cuba-cuba <laughs> kita cuba, cuba okey so okey yeah. okay. so ah jangan lupa juga untuk subscribe kalau belum subscribe Correct. dan kalau tengah enjoying the story sambil tengah-tengah dengar -tengah ni share-share jugaklah kat your social media yes. dan juga dekat kawan-kawan alright so we want to dive in into her career career path yes mm -hmm. career ah. punya story lah Okay so we want to explore uh, Aisyah macam mm -hmm. mana you start your punya career especially from an influencer mm -hmm. then became an author and then mm -hmm. after that a whole business woman oh, as I you see. are now lah. So mm -hmm. kita nak dive in. So sebelum Aisyah belajar ke UKM mm -hmm. as we spoken just now. Aisyah dah mula sebagai penulis. Mm -mm, betul, betul, right? betul. That uh -huh. is right after you dah kahwin kan? Yes. If I'm not mistaken. Betul. Yeah. Mm -hmm. And then you started with pre-order strategy. Mm -hmm. So you sell your first book as a writer. Mm -hmm. Boleh tak Aisyah share sikit your story pada permulaan ni? Okay. After I kahwin dengan Alif, at that time I was 19. Mm -hmm. ha. Ashraf, you kahwin umur you berapa Ashraf? Hai? I 23, Atia 21. Eh, ah, muda juga eh. Ah, hmm. Tapi tak semuda you lah. Jelas <laughs> Dah kata kalau 20. kahwin muda ni Gatal eh Saya <laughs> <laughs> uh, uh, kahwin umur 19 Alif um, Alif 23 23 Ah, Alif sama hmm. macam Sama-sama ya, ya. sama So je. lebih kurang kata kita <laughs> So waktu tu um, I dengan Alif ni Kita tak ada Tak ada kerja Waktu tu So kita pun um, Kita plan macam Okay why not Kita buka bisnes kan ah, Tapi I ni suka menulis At that time Alif dia dekat UM dia dah hmm. belajar UM dah Oh dia pandai-pandai pandai. Lah. Oh, dia, dia memang pandailah oh. okay. <laughs> <No. laughs> hmm. Next, next Next, next, next. next, guess. next guess. <laughs> So, waktu tu Alif dekat UM So, uh, I waktu tu macam ala-ala jadi isteri yang menunggu suami balik lah dekat oh, rumah Tak ada kerja kan, hmm. macam tu hmm. Tapi I suka menulis So, I pun start lah menulis, menulis, menulis And then, uh, kita nak buat buku tu Tapi waktu tu tak ada duit tau So rezeki, memang rezeki daripada Allah uh, Bila kita kahwin tu waktu tu viral Oh you masih kahwin yeah. viral? Viral Sebab oh, apa viral? Sebab That. dua soalan Dua soalan? Ah, Okay uh, Waktu tu viral uh, Ditulis dekat macam uh, media ke apa Pasangan ni berkahwin disebabkan dua soalan Dua ah, soalan Dua soalan So memang, memang betul lah Dua soalan tu memang uh, Sebelum I kahwin dengan Alif tu I ada tanya dua soalan Kalau dia jawab dua soalan tu Memang I kahwin dengan dia Oh macam tu. itu je cara nak kahwin? Tak adalah semudah itu oh, Kalau okay, okay. Tapi macam kita nak tahu Lelaki tu macam Itu konten lah Bukan Macam <laughs> <laughs> kita nak tahu lah Lelaki tu macam Ada ilmu agama Okay Ay, sekarang dah sangat-sangat nak tahu Apa soalan dua tu Beli lah buku Beli hey. Dia kaya beli lah buku <laughs> Tak <pun>, apa <laughs> nanti kita beli Tapi <laughs> sekarang kita... tahu dulu Okay uh, soalan yang pertama tu Pasal kisah saya datang Aisyah Masyarakat okay. Hmm. Yang kedua tu uh, ni. Tafsir ayat Quran Ah, Surah An-Nur Ayat yang ketiga Saya ingat lagi Apa so, dia lepas ayat dia? Ayat dia Pasal alamah. Ayat dia uh, Dia macam Kontroversi sikit lah Dengan isu sekarang hmm. um, uh, Apa ya ayat dia? Dia pasal um, Dia macam ni Okay I explain lah Saya tak hmm. beritahu ayat tu hmm. Okay Um macam saya ni anak yatim tau Dia budak saya kecil So bila saya tak ada ayah daripada kecil Bila saya kahwin Saya akan very kelinggi dengan my husband hmm. ha, So melalui ayat tu Bila Alif tafsir Saya nak dia faham yang Saya ni perempuan yang kelinggi sebenarnya ha, Boleh macam, handle tak boleh handle Macam tu lah Macam okay, Kalau kau kahwin dengan aku uh, Aku akan selalu nak berkepit dengan kau ha, Macam tu I, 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 Perempuan macam tu Sebab kita ni anak yatim kan Anak yatim kan tak ada ayah daripada kecil So itulah keadaannya Wanita-wanita anak yatim ni macam tu Hmm. Apa ah. tadi soalan ni? Saya lupalah lah pula soalan dia nak cerita dia punya permulaan as a author oh business kan author yang Allah tak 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 soalan dia bukan soalan dia yang dua ayat tu yeah. no, no, ayat no, no, yang dua no, soalan ni tu, ah, yang dua no, tu. so itu adalah satu terjemahan lah and Betul. the other one is the sirah sirah, sirah tu pula berkisahkan tentang sirah Sayyidatina Aisyah ni uh, waktu tu Sayyidatina Aisyah menangis lepas tu uh, Nabi SAW dia nampak Sayyidatina Aisyah menangis so Sayyidatina Aisyah cakaplah lah dia kena marah dengan mak dia so Nabi pun turut menangis bersama Sayyidatina Aisyah so apa yang I maksudkan dalam kisah tu bila Alif jawab soalan tu ialah um, bila uh, dia macam ni tau bila I menangis I tak nak you di luar buat hal you maksudnya you menangis bersama lah ha, maksudnya susah kita, senang kita, bersama betul susah senang bersama ah ha, hmm. macam tu ha, itu tak Arif dia lah yang I nak Alif faham macam tu hmm. so um dua dua kisah itulah yang viral tu so um jadi bila alif pun ada share story ni dekat dia punya instagram ai pun ada share sebab kita orang ni jenis yang suka berkongsi inspirasi tau aku okay. orang suka berkongsi macam tu dan ramai orang yang nak tahu so ai pun buatlah story pasal hidup ai tu dari budak kecil sampai ai kahwin Faham jadikan satu buku tiba-tiba pula pada waktu tu ramai orang nak beli so orang pre-order pre-order waktu tu more than 3000 more than oh, 3000 wow. satu ha. buku berapa ringgit RM30 oh banyak duit RM2000 oh, oh. <laughs> so I uh, don't pre order so nak nak cakap business i tak ada modal tak macam mana dia orang boleh pre order tak ada buku tu lagi Uh, okay Jual the idea lah kita, right? kita teaser dekat IG hmm. Oh teaser je ah. Buku tak ada lagi Tapi tulisan dah tulisan lah Tulisan dah ada, dah ada. Ah, Buku tu tak ada lagi But time tu uh, 401 Studio dengan Teja Is big lah already eh? uh -huh. Kan So uh -huh. you dah uh -huh. memang influencer oh, betul. Betul. Uh -huh. Dah betul. lah Situ. Dah quite But influencer uh, Waktu tu lah So hmm. I buka pre-order So ramai orang yang beli-beli-beli And then kita print the book Lepas tu saya ingat lagi um, sementara saya tunggu Alif balik daripada kelas dia, saya um, ambil order, saya guna ni. Google apa dia warna hijau tu? Google Google Form. Google Google Excel. Google oh, Excel kan? Excel. Ah, letak nama Microsoft Microsoft, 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 Excel. Ah, whatever lah kan. Yang <laughs> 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 <Nama> hijau. <laughs> hijau tu. Ah, hijau, Excel, so, Excel, Um, orang order, waktu tu kita tak ada website. So, orang order direct ke my phone number. Oi. Ha. Oh. Ha. Kat saya nak beli buku. Okay, nak beli berapa? Okay, transfer. Hantar you lah, you are <laughs> reply. I lah reply. Tapi, Tapi orang tak tahu. Tak tahu. Tak oh, nama lain ah. lah. Eh, sama lah. I dulu ah. start ah. macam tu lah. Okay, okay. Tapi, <laughs> ada nama-nama I Putri. Eh Orang apa teri Orang tak berteri ah, So lelaki macam kelakar pula kan Kita jadi perempuan So I lah, eh? ah, point, lah. So, ambil order Lepas tu I masukkan <laughs> dalam uh, Excel tu Nama, alamat semua Lepas tu kita buka easy parcel I isi sendiri Lepas tu print out Lepas tu kita balut Tampal Waktu tu Alif dia ada MyV tau lah. So uh, buku banyak-banyak tu Kita orang post naik MyV Mula-mula hmm. I post dekat ni Pergi dekat Jelatik tapi Bermula dari MyV Sekarang naik Porsche Alhamdulillah <laughs> Masya Allah <laughs> Masya Allah Macam <laughs> tu lah So kita orang hantar kat Jelatik Tapi dia kata banyak sangat So kena hantar kat Bangi HQ Post laju kat Bangi oh. Ha, so kita orang pun naik lah Bangi hmm. Dan daripada situ Kita orang menumpang booth orang Dekat pesta buku uh, menumpang bersama orang macam tu lah waktu tu hijana tak wujud lagi hmm. ha, brand hijana tu tak wujud tapi ni kira jual buku yang sama lah yang betul. buku dua soalan ni Ah ha, betul hmm. ha, tajuk dia biar ku lindung mendungmu, wow. lindung ha, ha. mendungmu. Wow. Yeah. Lah. Yeah. biar ku lindung mendungmu Mendung. wow ya yeah. Kan, okay. putih sangat Cantik tu lah Biar aku lindung Mendungmu Wow macam tu lah yeah. Yeah. tapi macam mana I'm not surprised lah yang jual RM3,000 even she share the story kita teringin-ingin nak tahu yeah, kan kita pun nak tahu juga. Nah. Lah, ha. jadi <laughs> orang orang luar the ones yang I'm sure lah. masa tu macam, -macam jenis teaser yeah. dia orang buat Betul eh. lah ni, ni <laughs> cakap je macam tu <laughs> right. lah mm. Yeah. Mm. so I think you shared a bit about how you build you punya influencer punya punya journey dengan mm. Alif and all that so during that time is after study kan and then mm -mm. you kenal alef through tija punya uh -uh. this one and then you guys continuously buat content selalu what Betul. kind of content during that time um mostly motivasi uh. islamic uh, macam tu kita memang focus on that even tapi sampai hari ni tapi banyak juga content-content sweet-sweet antara berdua. semua juga tapi kan itu bukan sekadar konten tau. Ni I jujur. Okay. Apa itu yang benar-benar berlaku lah. Ya benar-benar berlaku lah. Ya tak ada. <laughs> so okay, dia tak macam, kata pun tu konten. <laughs> semata-mata. <laughs> I cakap konten je sweet. <laughs> itu je. <laughs> I tak kata konten semata-mata. okay. Apa-apa okay. yang I update dekat IG. Kadang-kadang uh, macam orang cakap. Eh nak menunjuk kebahagiaan lah. Apalah. Sebenarnya. Uh, apa yang I update tu. Itulah apa yang I rasa. I jenis orang yang macam. Suka share suka share benda tu sebab bagi ai macam um ai nak um, macam ni eh? contohlah kalau ai mati nanti kan okey so bila my husband buka IG tu anak-anak buka dia orang dia akan rasa macam oh mak aku ni betul-betul sayang kat aku my husband nak rasa macam isteri betul-betul sayang pada dia sebab ai jenis orang yang suka express kan Expressive. ha expressive eh. uh -uh, ai suka kalau uh, contohlah lah. hmm, eh. Kalau buat konten pasal anak tu uh, Cuba baca caption tu Caption tu memang betul-betul Daripada hati saya Memang bila ayah anak ayah besar bila membaca oh dia akan rasa memang dia betul-betul appreciated by mom macam hmm. tu so I nak anak anak ayah rasa macam so it's benar -benar. authentic punya betul. feelings lah ha betul you. authentic feeling lah faham um? so I, i would say right up hmm. the, your book hmm. bila you launch tu that is your first uh, hand ke dalam business ataupun hmm. waktu influencer tengah buat dengan alif on oh. influencing tu dah start buat duit ke or eh. Uh, Influencing hmm. tu sekadar semata-mata. Ah. Buat duit masa writer ataupun bisnes dulu? Atau uh, from hmm. the influencer punya job lah. Dia buat okay. macam... You review know, you, ke ah, apa review macam tu lah. Eh. Or um, semata-mata sharing. Okay. Um, kalau dari sudut macam... Uh, duit yang bulk, yang banyak tu memang yang bisnes lah. Hmm. Sebab so, masa influencer tu, I ingat lagi. I open review, buat video, RM50, I charge. Patut wow. masa tu I... Pakai lah Itulah eh, <laughs> Tak dapat Budak 50 ringgit eh. <laughs> kan Betul IG story waktu tu uh, I charge 10 ringgit Masya Allah oh. Waktu tu 10 ringgit Boleh lah beli Makanan lain, lunch oh, oh, Boleh lah macam tu Geli-geli kan lah. Masa tu Tapi masa tu pun Saya rasa Mereka tak bayar banyak sangat lagi kan Sebab waktu tu Instagram baru start Sekarang ni Mas, Sekarang ni memang demand kan hmm, ha, Tak tahu itulah. you Banyak demand uh, Banyak orang bayar sekali kalau Alhamdulillah oh. lah yeah, tak mesti lah. dah. Jangan alah HDN tengok nanti. <laughs> tak <laughs> apa, dia <laughs> kan, bayar kan. Bayar. Ah, bayar. Kalau apa cakap, ini semua alif punya kerja. dia patut <laughs> eh, dia patut tengok kan. <laughs> <laughs> Tapi so kira kira when you buat the pre-order <laughs> buku tu that's the first hand dalam proper Betul. proper business lah. Uh, proper business you lah. You set up company uh -huh. and everything, right? Waktu tu uh, company I nama ni tau. I ni orang yang sangat berkira duit. Hmm. Sangat, I sangat precise gunakan duit. I macam tak adalah guna duit macam, oh nak beli, beli je. Bukan. So, I nak bayar. Kan kita buka company... Kan kalau nama peribadi Bayar 30 ringgit kan hmm. Kalau nama yang lain-lain Enterprise lay ha? ah, Enterprise Kalau nama yang macam lain-lain Kan kena bayar 60 ringgit So I, I memang kedekut sangat Waktu tu So I guna nama I Aisyah Hidjana Binti Azari Enterprise Oh, oh eh nama Sebab lah nak kan? bayar 30 ringgit tu oh. Oh. <laughs> macam So, so tu that is your first company Dah yeah? 3 story dah oh. Kan yeah. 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 30 ringgit dah 3 story 3 <laughs> lah. <laughs> <Tiga> story dah <laughs> <laughs> Tak maksudnya lah, sebelum ni Pun kita punya Yang kita interview Dom pun macam tu juga Oh domain. Ada yang beli domain, Company domain. Oh. Before. Yeah. So semua, semua yang bermula ni Sebenarnya bermula dengan Kedekut Kedekut, Kedekut. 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 <laughs> As minimized as possible Minimus. As Aha. minimal as possible yeah. Sebenarnya bagi saya Kadang-kadang Orang setengah orang lah Bila dia nak bermula something Dia akan fikir tentang Pelbagai halangan yang dia nak mm -hmm. Nak mm -hmm. ni kan Contoh benda ni maham Dia tu tak boleh Tapi sebenarnya Boleh je Kalau kita nak Betul tak? Mm -hmm. Carilah jalan kan? mm -hmm. Kalau cari jalan Adalah jalannya jalan kan jalan yang. And uh. satu lagi Aku nak tekankan Also because A lot of people macam say it's a blockage kalau nak buat business kan. You perlu mm. modal yang besar. Ha -ha -ha. Tapi this, you punya story is not a modal yang besar because mm. you jual as a pre, pre order, pre order, yeah. and gunakan skill-skill yeah. you untuk teaser, teaser mm. untuk orang nakkan that demand Interest, kan. Betul. Yeah, mm. and previous guests yang kita ada pun kebanyakan banyak buat business pada permulaannya. Tak pakai apa-apa juga. Oh, yeah? juga. Oh yeah. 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 yeah, I think everybody starts from Ya yeah. Somewhere Daripada yes. kosong juga Kosong kan? Ha, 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 ha. Bukan yang kita start Start buat yeah. bisnes Kita terus gempak yeah. Hmm. Sekarang ni boleh lah Cerita pasal Range Rover Porsche Semua <laughs> <laughs> kan Eh, <laughs> tu, kan? Semua start, start Semua start, kan? start, start, mm. start, yeah. eh, Kalau nak. sekarang Nak beli company Kita cari yang paling premium lah kan <laughs> <laughs> Nak ada nama tak lagi mahal nah. Beli nama ni <laughs> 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 tak, tak dapat nama tu Beli daripada <laughs> <laughs> Berapa 200 ribu Tak ada hal <laughs> <laughs> But I just nak share With the eh, viewers nah. That is one lesson there lah <laughs> Yang you know hmm. It's not impossible Kalau nak seribu daya Tak nak seribu dalih Betul yeah. <laughs> mm -mm. Alhamdulillah Alright, so I think uh, moving to our next question. So, you started punya buku tu, I believe 2018. <laughs> so, fast forward to 2019 pula. This is, by the way, right before COVID. Mm -hmm. So, you and your husband melancarkan you punya fashion brand, which are, which is Hijana. Hijana. Right? So, you guys do modest wear. Then, pejam celik, the business is doing very well. Up to now lah, which Ashraf keep on saying, Sampai dapat beli Porsche. Nah, <laughs> <laughs> And you also got the recognition as Top oh. Muslimah Berpengaruh. Wow. You got the anugerah kan, <laughs> betul kan? As <laughs> usaha usahawan muda anugerah ikon wanita. M Alhamdulillah. Yeah, so before that kita kasih tepuk tangan lah. Oh, okay. Congratulations. <laughs> Alhamdulillah. Yeah, congratulations on this award. <laughs> yes. InsyaAllah And all this on top of being an influencer right? So, do you consider yourself now as more of an influencer or more as a businesswoman? More to business lah. More to business uh -huh. lah. More to business lah. That Macam you that. feel is the one you want to be represented as mm -hmm. jugalah. juga lah. Betul. Kan? Uh -huh. It's just that influencer tu is a starting starting point. -huh. point. Kita punya starting point lah. Uh -huh. Correct. Okay. And mungkin boleh cerita sikit tak? Lah. Hmm macam mana tercetusnya idea hijjana. hijana ya kita dah tahu dah oh, pasal uh, cerita tentang writer Buku, because eh. i think it started from you writing to your dad mm -hmm. uh, letters to your dad kan mm -hmm. yeah. and then they press to develop your minat And macam mana pula dengan hijanah ni? Mm -hmm. Tercetusnya oh, ter idea. tercetusnya yeah. idea. What is the story behind oh, okay. this? Apa cerita ni? <laughs> apa cerita tu, tajuk tu? <laughs> okay. Uh, bila kita buat buku ni, uh, I dengan Alif, kita orang jenis orang yang tak suka duduk diam. So, bila buat buku ni, I rasa kita orang dua ni banyak duduk diam. So, hmm. macam you, you... Dia dah habis buku, nak buat apa, -apa lagi? Kan? Ha, macam you tu ada buku sekali je. Uh, lepas tu, print, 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 print. So, macam... Kita orang kan masih muda kan So darah muda ni macam kita nak cuba Banyak benda yang baru So that's why kita orang jump into fashion industry And at that time I perasan I punya niche ni Ialah abaya Abaya hmm. macam labo-labo Macam tu kan So I start lah Kita orang do step pergi Dubai Cari abaya So kita orang yeah, um, ad ha Ada baca story Ada baca juga ah. kan? ha, okay. So kita orang pergi Dubai Kita orang ambil abaya Lepas tu jual dekat IG story I je oh. Oh, Jual kat IG story je waktu tu And then uh, 24 hours sold out. Wow. Berapa ah. banyak lah piece? Tak banyak sangat lah. Dalam lebih jugalah. Dalam 200 lebih macam tu. Full banyak banyak oh. jugalah. Hmm. Macam tu. And then, kita orang nak sambung buat abaya tu. Tapi, disebabkan um, kita orang limited fund tau waktu tu. Kita limited fund. Dan nak buat abaya ni, I punya crowd tu ialah crowd yang um, harga 150 tu mahal. Hmm. Bagi diorang. Orang, bagi muda lah orang muda lah. Orang muda. So, um, saya rasa macam tak berapa baik benda tu. Sebab macam kita nak buat abaya ni, kos dia dah lah tinggi tau. Kos dia tinggi. Lepas tu harga kita kena jual dalam range 150 ke bawah. Which tak tak berapa nice lah. Keadaan macam tu kan. Tak menguntungkan so, sangat ah, lah. Betul, betul. So macam nak grow tu akan jadi lambat lah. Margin you mm -hmm, tipis. Huh? Tipis sangat. So that's why kita orang ubah kepada tudung printed. Oh. Haa tudung printed And I ambil nama sebagai Hijanah Sebab my name is Aisyah Hijanah Your name lah hmm. ha, Hijanah tersebutlah. So kita buka uh, tudung printed Sampailah sekarang Siapa ni Siapa yang mencetuskan idea nak buka uh, This fashion brand ni You ke Alif? Okay Sebenarnya uh, Alif ni dia more kepada uh, Dia macam Dia macam Isyrak tau Isyrak kan nama hmm, kan? Ya, kan okay. Dia macam Dia orang yang Dia visualize benda tu dia nampak So um Hijana ni orang nampak Aisyah Hijana. Tapi sebenarnya di belakang tu Alif Tiga. Hmm. Ah ha, yang macam membina semua benda tu, butik pembukaan butik yang macam merancang nampak. Tukang susun nah. Ha. Ha, ah bukan susun yang hmm. nampak sebenarnya overview of Hijana tu sebenarnya Alif. Well. Ha, tapi orang nampak Aisyah Hijana because itu itu yang kita tunjukkan di depan. Ya, yeah, sama Bersama. juga macam Mutiara. Ah, ha, kan? Cata. <laughs> Alif, you on the same boat, Alif. <laughs> so, macam tu lah. So, Alif ni sebenarnya dia tulang belakang lah. Tulang belakang Hijana. Ah, so, hmm. sebab kita memang start daripada scratch kan benda tu. So, Alif yang nampak Hijana ni in five years macam mana. Ah, so, dia pun plan. Okay, kita buka butik kat sini dulu, sini dulu, sini dulu. Ah, tapi macam Disebabkan isu yang berlaku baru-baru ni Ayah dia juga baca lah Orang komen macam ah, Alif korang tak ada benda dah Kau mahu tak buat hasil pun Ayah rasa macam Statement tu salah Sebab Orang memang orang nampak Aisyah Hijana Tapi hmm. sebenarnya Dalam company tu Siapa-siapa yang berada dalam company tu Dia nampak sebenarnya Alif Tiga sebenarnya The mastermind lah. The mastermind, uh, mastermind tu CEO lah, lah tu. Uh, say, kan? Dia punya mastermind tu Ialah Alif Tiga Yang nampak Apa future Hijana tu sebenarnya Kan okay, Masya Allah But we will hmm. go back to To that uh, Later on hmm. So uh, apa I nak tanya jugalah... the success story yeah, of I, uh, uh, yeah I, i mean like uh, we understand you dah share sikit yang <coughs> you and alif punya function in there right <coughs> but maybe you can expand more like how how does it work within hijana and also the book <coughs> the book punya company right macam mana <coughs> you, synergy dia correct you buat apa alif buat apa and you know what i mean especially <coughs> oh, both as itulah. a husband yeah. and wife how is the synergy like <coughs> and as a couple Because I think can relate dengan Ashraf I juga have. as a, hmm, you know. Betul. Mm -hmm. Dia, okay, uh, Alif dengan I ni, kita orang se seiring tau. Buat apa, -apa semua seiring. I Remember lagi, waktu tu kita orang tak ada anak kan. Eh? So, kalau kita orang pergi booth, kalau booth tu kena set up sampai 2 pagi, kita orang kan seiring. Kita akan oh, buat dua? Sama-sama. Ya, sama-sama. Sama-sama. Yeah, oh. Ingat lagi, macam dekat booth kan, kita orang buat sama-sama. Semua sama-sama. So, kadang-kadang, uh, um, I ada satu idea. Tapi Alif ni dia dia berfikir deep lagi benda tu. So I bagi tahu Alif, oh I nak buat macam ni lah. So okay dia akan plan, dia akan plan benda tu. Dan kadang-kadang Alif pun ada, ada idea dia bagi tahu I, oh kita pun akan plan sama-sama. So memang kita punya connection tu memang Memang bagus lah connection kita tu. Sinergi tu bagus. Ah, sinergi tu bagus. Sinergi Kalau dalam company, um, Alif ni dia, Alif ni dia uh, Okay Dalam company Maybe what is the official role Like you okay. punya position And his alif, position I uh, CMO I CEO Oh ah, si, uh, Dia CMO That's why kalau you tengok Macam marketing hijanah ni Macam ada buat lagu ke uh, Collab dengan artis ke Itu memang otak alif hmm. Itu memang otak alif Otak I ni um, susun macam uh, macam mana nak tegur staff macam tu uh, oh, macam mana nak plan and, uh, annual planning macam mana apa uh, mm. tu berapa target sale berapa uh, apa target ni target ni oh tak ada macam tu Dia oh, oh, tapi ah. terbalik macam eh. macam, yeah. macam i dengan uh, you uh, uh. macam i dengan uh. tia terbalik juga tia is more of marketing, marketing. and sales oh. uh, i more of apa strategi ya, oh letak strategi set target set ha, stuff macam yeah. tu oh, macam okay. I, kalau dalam company tu I lah yang buat I know planning tu semua hmm. tapi uh, kalau strategi yang big yang besar kan contoh macam oh lepas ni Hijana ni ke mana ada buka apa lagi business diversify ke mana lagi ah itu alif hmm. ha, macam tu tapi kalau dalam official Deficit Hijana tu ah ha, CMO ialah alif lah ice hmm. sebagai CEO faham I think we kind of get a grasp of how you punya businesses. Uh, but how how's the business doing uh, in terms of the books? Oh, yang the, buku book. and also okay. fashion sekarang mm -hmm. after COVID and during COVID. Just nak touch sedikit. Uh, Alhamdulillah, uh, very well. Masya Alhamdulillah. Allah. Sebab uh, buku ni, dia ada peminat dia. Hmm. Tudung ni ada peminat dia. Betul. Saya uh, tengok masa baru ni pun you guys buat pesta buku pun beribu-ribu orang pergi kan? Oh Alhamdulillah, dekat. Uh, yelah, betul-betul. Kat mana tu? Seredang eh? Uh, uh, yang baru-baru ni yang baru-baru ni baru-baru ni kita orang pergi Brunei Brunei, Brunei. Brunei. tak yang dekat Malaysia pun tu oh pesta buku uh, tu pesta buku KL oh pesta buku KL oh, KL lah KL ha. so uh, buku ni dia ada peminat dia dan dia ada event-event dia contohnya akan datang hari ni lah Alif akan pergi hari ni pesta buku dekat Penang oh, wow. uh, hari ni hari ni sekejap ah, lagi malam lah. nanti saya oh. tak pergilah saya oh. kan pregnant oh, okay. tak pergi so uh, buku ni dia ada peminat dia dan setiap bulan tu ada event-event dia Uh, sama juga macam tudung kalau macam tudung uh, kita arrange lah kita nak buka booth kat mana nak hmm. masuk mall kat mana kan buka well. uh, so dua-dua ni dia ada peminat dia so kita cater dua Dua benda Dalam bisnes ni okay. But it's different, different ha, It's different Customer ha. base yeah. Kalau macam buku ni More kepada youngsters kan uh, Budak sekolah rendah Sekolah menengah Macam budak, -budak sekolah lah Dan uh, uh, university juga Kalau tudung ni Kita boleh cover Mak Orang dewasa uh, More lah Besar lagi Wider range so, lah ha, Wider right? lagi So huh? kita cater dua benda kat sini Faham? So I think Yalah interesting juga lah Sebenarnya dengan Aisyah ni Dalam hati Aini Ada juga Teringin nak tulis buku ah. hmm. You rasa susah tak Tulis buku ni um, Bagi I lah Sebab Aini ni jenis suka Menulis daripada caption dulu Social yeah. media I dulu I tengok you punya caption pun banyak Panjang-panjang Panjang-panjang ah. ada story dalam Ya yeah. I, I suka menulis macam tu So benda tu develop lah Develop untuk nak buat buku tu Jadi mudah Sebab kita dah biasa menulis Also waktu I menulis tu I suka dengar lagu Indonesia yang sedih hmm. Oh, ha, Lagu so, Afgan cita, ke Cerita-cerita ni cerita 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 banyak sedih ha? lah <laughs> Macam <laughs> cerita-cerita sedih menangis buku Oh, yeah. macam, macam tu lah Macam kan biar aku Saya nak buat cerita motivasi Allah Motivasi Allah. Oh. Baik kena dengar lah pula lah, <laughs> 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 Alright so Alright. I think we have quite covered uh, About Hijana Dan you punya diri sebagai uh, Apa writer lah mm -hmm. And uh, I want to go into uh, You punya uh, Relationship pula mm -hmm. Your marriage pula kan I think you you mentioned you kawin uh, you kawin umur awan, 19 tahun dah kawin hmm. dah sebelum you masuk uh, UKM lagi. Maksudnya sebelum universiti what, dah kahwin. Ya, yeah. kan? So, okay masuk masuk universiti tu tak tak ada bercinta-bercinta kat universiti dah lah. Hmm. Sebab so, dah kahwin what, kan. Dah kahwin. Uh, mungkin you boleh uh, cerita sikit kat I macam mana uh, you berjumpa dengan Alif. Kan and how did you guys uh, fall in love and things like that. Hmm. reason why we want to know is because you know the business uh, synergy is between suami dan ah, isteri. isteri. Jadi this storyline is very important untuk oh, especially untuk listeners. Ya yeah, sebab yeah. yalah macam tadi kita dah cerita pasal Aisyah punya childhood dan yeah. apa yang membentuk Aisyah kan. Correct. So sekarang ni I nak pergi ke alam penciptaan dan juga mm -hmm. perkahwinan lah. Yeah. Walaupun selalunya lepas belajar, lepas kerja baru cerita pasal kahwin. Tapi hmm. you punya ni kita kena terpaksa pergi depan belakang sikit sebab. <laughs> <laughs> reverse forward. <reverse laughs> <format laughs> sebab dia macam. <laughs> <laughs> yeah. <laughs> yeah, nah. okay. So mungkin boleh, boleh cerita sikit. Uh, okay. Tentang macam mana Aisyah kenal dengan Alif. Dan apa yang membuatkan Alif. Eh apa yang membuatkan Aisyah. Jatuh cinta dekat Alif ni Ya ini oh. anak tahu Okay Uh, I jumpa dengan Alif Waktu tu kan um, Dia kan ada grup dakwah dia sendiri I kan ada kan For own production dengan tiga So um, At that time Dalam Instagram uh, Kalau Islamic punya grup tu Ada dua je For own production dengan tiga Yang ni laki semua ni Perempuan semua hmm. So kita nak collab lah Buat video hmm. So daripada situ lah I jumpa Alif But at that time Uh, Alif ni dia suka buat video-video yang macam I nampak dia jenis orang yang macam kelakar tau Dekat Instagram So I excited lah nak jumpa sebab uh, Macam kepala kita macam masuk air kan Macam boleh masuk je tapi masa first kita kawan jumpa. Dia dia juga lah masa tu. Eh, waktu tu bukan minat minat bercinta tau. Dia macam minat, Minat lah, peminat. kawan. Mm, oh, macam gitu. orang oh, ni boleh masuk air ni dengan kita. Ha, macam tu. Oh, macam shock lah. Shock layan ni. Oh, syok lah. Macam <laughs> <Lepas> tu. <laughs> <lepas> tu. <laughs> Tapi tak ada love-love lah. Love, waktu tu, tu tak ada tau. Not okay? romantically lah. Kita eh, kan dah kisah. Mana boleh <laughs> lah, lah, kan. Okay. So, ha, eh. oh, kan. So, oh, dakwah pula kan. Nak dakwah pula kan. So, masa jumpa tu, uh, Alif ni lain pula. Dia, dia nampak macam orang yang serious So macam Oh salah rupanya Aku interpret dia <laughs> ni And then uh, Lepas kita orang dah banyak Collab-collab um, video tu uh, Banyak buat buat video sama-sama Dari situ lah macam I kenal Tapi at that time Tak ada pun Terbuka hati Nak suka ke apa Tak ada Tapi dia Dia suka Dia so, yang syok lah uh, Dia yang syok lah Macam tu Lepas tu dia approach mak uh, Dia approach umi I lah oh. mm, Dia approach Waktu tu I tak suka pun Sebab waktu tu Uh, I ni ada ada Kalau perempuan kan Kita perempuan Kita ada lelaki idaman kita Oh, oh uh, Macam tu So I suka lelaki yang uh, Macam Arab Oh Arab ha, uh, I suka lelaki macam Arab Macam ada jambang uh, Macam tu Macam Miss Linda punya suami Tiba-tiba <laughs> <yang> <laughs> uh, I suka lelaki yang macam Arab So yang macam um, Ada jambang Kat arah itu Tapi, Tapi Alif... Alif ada jambang <laughs> Dia kena baksa dia, lah. dia tak, dia dia tak dia ada You kenal ke Dia ada jambang ke I tak I rasa dah ada Ada yeah. jambang belah bawah ada Ha, macam itulah So uh, what Dulu Alif tak ada Semua tu So macam oh, dia, dia buka bukan test kita lah Waktu tu Waktu tu lah Dia tanam eh jambang dia Ah, ha, tu tanya dia. Tu kena tanya dia. Macam lebat dia So, uh, pada waktu tu, dia pun uh, contact dengan mak. Dia ambil hati Umi I lah dulu. So, bila I tak suka dia, itulah I bagi dua soalan tu. Sebab, uh, I nak dia fail dua soalan tu. Oh. Ah. Ha. Lepas pula. Lepas pula. Hmm. Ah, ha, lepas... dia memang pandai bercakap lah <laughs> Dia pandai <laughs> jawab Kebetul <laughs> uh, Sebab dia kan uh, Background yeah. so dia Islamik juga Dia, pun nak lah sekolah eh. pondok juga yeah. So um, Dia pas pula soalan tu yeah. Lepas tu yeah. so, pun macam dia, dia macam soalan ni senang Senang ni, tahu. Dia kacau lah Makan aku, aku. aku. Dia I nak dragkan masa tu I cakap Okay takpelah Aisyah pergi pondok uh, Baik tu kurak Dekat Melaka uh, Aisyah nak pergi kelas Lepas tu Aisyah nak buat istikharah Kat situ Lepas tu I pun buat istikharah Istikharah And I rasa Hati, hati tenang sangat waktu tu. Pukul 4 pagi, saya terus whatsapp dia cakap, ah, Alif, Aisyah terima Alif. At that time, oh, dia Allah. pun di tengah isi korang juga. Hmm. Oh, ah, the same time? The same time. Wow. <laughs> Tentang sebenarnya dia tengah tidur. <laughs> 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 dia tengah tidur. <laughs> <laughs> so, <laughs> so, <laughs> uh, waktu tu lah. So, daripada situ lah macam, uh, after berkahwin tu, barulah kita bercinta. Oh tak, masa tu tak, tu tak bercinta Tak, lah. tak bercinta hmm. Cinta selepas Cinta perkahwinan Cinta selepas oh, sebab perkahwinan Sebab dia sangat muda hmm. Dia 19 Seng tahun Aa, Tak sempat nak bercinta pun Tak sempat pun ha, So dia, dia direct je lah Pergi kat Mak Yu Bagi tu kat Mak mm. you, Nak kahwin mm -hmm. And then you Mak Ai pula Mak Ai kan sakit kan hmm. Jadi Dia always berfikir macam uh, Yang terbaik untuk anak dia Siapa nak jaga anak dia nanti hmm. Dan dia pun mencari lelaki yang uh, Yang baik lah Dari sudut agamanya Untuk menjaga anak Macam hmm. tu So, daripada ha? situ, saya um, pun kahwin dengan Alif. After kahwin itulah baru kita orang uh, bercinta lah, bercinta selepas kahwin tu. Faham? So, mm -hmm. macam uh, pengalaman Aisyah lah bekerja dengan suami kan, Aisyah rasa banyak cabaran tak? Macam for example kan, Aisyah pula seorang isteri. Mm -hmm. Kan? Kalau Aisyah melawan suami, dia dahaka pula. Oh. Tak, walaupun lah benda ni pasal kerja Bisnes, ke, kan? pasal apa kan. Uh, macam mana Aisyah manage benda tu? Okay, uh, okay. Kalau, Ramai orang Especially ha -ha. kalau ada Perselisihan faham lah Ramai orang cakap macam Tak best kan kerja dengan suami Sebab macam nanti balik rumah Bergaduh benda yang sama I, I rasa macam best gila Buat bisnes dengan suami Sebab um, Kita pergi mana-mana pun Dengan suami kita ha, so kita tak kita tak ada chance pun untuk macam keluar ke, keluar um, jumpa dengan lelaki lain contoh. sebab mana-mana ada suami kita so kita safe lah untuk perempuan safe selamat kan selamat benda betul. tu um, Okay Alif ni dia jenis orang yang soft Ha. I pula jenis orang yang macam stern Dia soft eh Dia soft I kan sebenarnya kan? I, Jujur I cakap Walaupun I berkawan dengan dia I rasa dia macam orang yang garang hmm. Eh tak Tak eh ta, ta. ta. Dia ada Dia memang macam kelakar Apa semua kan Tapi I rasa macam Ada ta, tegas eh? Ketegasan ha. dia. dia Dia adalah ha. teka, Ketegasan dia ha. Tapi um, Kalau dalam bisnes Dia soft lah hmm. ha, Dia soft Dia jenis orang yang soft Mengalah Contoh, ha. Dia boleh mengalah ha. Dia boleh mengalah Ah ha, dia oh. jadi seorang yang boleh mengalah. Sometimes macam um okay, kita orang berdua ni um sometimes apa yang dia cakap um I mengalah benda tu. Apa yang I cakap dia mudah mengalah. Dia bukan jenis hmm. orang yang macam tak Aisyah, Aisyah buat ni semua salah. Tak ada. Dia bukan jenis lelaki yang ego macam tu. Dia tak ego eh. Dia tak ego macam tu. Ah oh. ha, so senanglah untuk kita berurusan dengan dia. Hmm. Dan Pergaduhan ke apa yang berlaku dalam bisnes tu sebenarnya uh, Menguatkan kita lagi Menguatkan hubungan kita lagi Sebab after setiap kali kita orang bergaduh ke apa Kita orang akan post-mortem tau lah. oh, uh. Boleh bercakap balik Dia ha? hmm, Boleh bercakap Dia balik. Jenis boleh bawa bincang lah ha? Dia boleh bawa bincang lah ha? Dia lelaki yang boleh bawa bincang hmm. ha, Macam tu Sebelum tidur memang kita orang akan ada Kita orang punya pillow talk Macam uh, apa yang jadi hari ni uh, Kenapa kita gaduh hari ni uh, So sebenarnya benda tu mengeratkan So I sukalah buat bisnes dengan suami Sebab Mengiratkan lagi hubungan tu oh. ha. Plus ada je benda nak sembang ah, Ada je benda ada. nak discuss kan So dalam kereta tak tu Tak boring Tak hmm. boring tau Macam hmm. ada je benda nak sembang kan mana-mana ada je benda nak sembang hmm. Best lah Best best Macam ha. I sendiri pun sebenarnya Buat bisnes dengan isteri hmm. juga kan Tapi kadang-kadang Saya rasa juga Dia punya macam Kadang-kadang malam-malam tu Dia masih nak cerita Pasal bisnes ke apa kan hmm. Kita ada juga rasa macam Ish takkan tak habis lagi kan Tapi <laughs> you tak ada <laughs> Macam tu Kita orang Ah, Ay. kita orang tak macam tu sebab <laughs> Sorry, dia. Sorry Tia Sorry Tia Sorry Tia Kita orang pun, tak macam tu Kita orang um, Mungkin sebab kita orang muda kot Eh tak, eh, eh, tak adalah you tua Tapi kita orang Cakap Sorry Tia So <laughs> kita orang <laughs> macam ah uh, sekepala tau. Ah uh, kalau macam dalam business, you do, do not the best. Dalam uh, marriage you do, do not the best. Huh? Memang uh. meant to be lah basically, right? Uh, macam tu. Uh. Alhamdulillah. Okay, I right. dengar pun I I shock. macam boleh boleh rasa ada lah, synergy lah. Yeah, right? Correct. Daripada you explain pun I can feel the you know, kekeraban Kek tu. Ah kekeraban akraban, ke ak akraban yeah. dia. Uh. Okay, okay, it's okay, Beautiful yes. yes. I shall uh, I want to address the elephant in the room lah. Mm -hmm. I think ah uh, This has been on everyone's mind lah. I think daripada start kita punya podcast ni mungkin semua orang pun ada benda ni dalam fikiran dua kan. And I feel like kalau kita release podcast ni tanpa tanya soalan ni kita not doing our viewers justice lah. Oh. So I buat benda ni untuk the viewers lah. Justice yep. lah. <laughs> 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 justice. <I don't> <laughs> so uh you know I think uh something happened uh, mm. last last year December. Hmm -mm. I think semua orang tahu aware uh, tentang apa yang berlaku. And the first thing yang Aisyah keluar and cakap and I quote this from Amstar adalah Aisyah Hijanah minta tak cakap buruk tentang suami. Mm -hmm. Hmm. So, I nak tahu di mana Aisyah dapat kekuatan dan juga macam mana Aisyah boleh begitu calm dan composed sebab untuk orang kat luar sana mungkin benda ni jadi satu yang berat. In fact, mm -hmm. Aisyah, minggu tu saya dengan Tia bergaduh 3 kali <laughs> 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 <Sorry>. <laughs> <laughs> kan? So dia jadi benda yang yang. Oh tu uh... yang hantar aiskrim ke rumah saya tau <laughs> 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 <So, laughs> I mean It became like a You know A news mm. yang semua orang pun cakap And semua orang ada their own opinion mm. Tapi Aisyah still very calm And apa yang I paling respect Aisyah dan juga I think I Respect Alif sebagai seorang leader adalah Macam mana you guys boleh Sangat tenang hadapi benda mm. ni mm dan juga you know ya yeah. so how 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 apa yang buatkan Aisyah boleh begitu compose okay. untuk something yang sangat berat hmm. macam ni um, sebenarnya ujian uh, hilang orang yang kita sayang tu Aida pernah rasa waktu kecil hilang ayah hmm. uh, orang yang paling kita sayang so after ayah saya meninggal em um, daripada kecil lah ini memang doa saya tau. ya Allah bagilah aku suami yang terbaik di dunia dan di akhirat bila Allah bagi je Alif tu dia jadi macam kita sayang benda tu lebih tau. So I boleh bagi tahu lah uh, to all kan yang memang I sayang suami I tu sangat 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 sepenuhnya. sepenuhnya. So macam I bagi, bagi sepenuhnya, bagi full. Kalau sayang tu seratus, I bagi seratus lah. I tak akan bagi lapan puluh, sepuluh puluh tak. I bagi full, semua. No matter what happen pun. No even matter what, what this, happen pun. Ni pun you masih lagi give that hundred percent. Dan I masih stay sampai sekarang. Uh, maksudnya macam sayang betul lah perempuan ni dekat laki ni. Uh, I memang sayang macam tu kan. So uh, bila jadi satu benda tu, uh, I, kita memang tak tunjuk orang apa yang berlaku kan sebenarnya. Kita hanya tunjuk orang yang kita come, cuba untuk kawal situasi tu dengan baik kan. And then um I sebenarnya um, bila jadi satu is uh, situasi tersebut memang susah untuk kita nak terima especially untuk perempuan orang yang paling kita sayang kan tapi Allah ujilah kita dengan benda tu maksudnya macam kau sayang sangat dengan suami Okay Allah uji so dekat situlah yang I realize oh rupanya aku ni lebih sayang suami aku more than everything sebenarnya kita sayang kita tu kita kena berpada-pada macam kena letakkan sayang tu pada Allah lebih lagi sepatutnya tapi ni, kalau uh, I bagi talk ke apa, I akan selalu puji suami dulu, ni dulu. Nak menunjukkan yang I betul-betul sayang. Kalau content I dekat IG pun, memang tu authentic, memang sayang betul. So Allah ambil benda I sayang tu sebenarnya adalah untuk mengajar I juga. Yang macam Aisyah uh, boleh sayang tapi jangan sayang sepenuhnya. Hmm. Sebab dekat dunia ni tak ada benda yang kekal. Nanti kalau sayang banyak sangat, kalau suami kita tak ada, kita akan hancur pula. Nanti kita pula jadi, jadi down dan sebagainya. Sebab yang berlaku isu-isu tu, kita tak nak sentuh lah. Tapi nak sentuh macam mana yang hikmah yang Allah beri. Yep, yep. So dalam psikologi, I belajar lah macam untuk kita learn tau daripada apa yang Allah bagi pada reflect kita. Reflect and learn. Reflect balik. So I reflect lah balik, oh aku ni terlalu sayang sangat suami aku ni. Itu satu. Yang kedua, uh, macam mana nak kontrol emosi pada waktu tu kan? Maksudnya jangan cepat-cepat, eh jomlah cerai tu, tak boleh terima ni. Jangan, jangan. Sebab marriage yang kita bina ni adalah marriage enam tahun yang full of love, love, love and sacrifices happiness. kan. Kita bina company daripada bawah kot. Company daripada bawah yang tak ada modalnya, sama-sama kan, kat booth. Interesting, Aisyah ha? cakap, pernah tak terlintas kat kepala benda tu? Tak pernah. Tak pernah langsung tak terlintas. Pernah. Perintas. I, kalau saya pergi umrah, doa saya kan, ya Allah um, tetapkan hati suami tu untuk aku. Doa Alif, tetapkan hati dia untuk saya. Tak pernah terlintas benda lain. Tak pernah langsung. Dan bila jadi benda ni, kita jadi macam reflect balik tau semua benda. Dan sebenarnya ujian juga untuk kita lah. Sama ada untuk kita nak segera untuk uh, terus berpisah ke apa ke. Ataupun kita nak pertahankan dulu. Hmm. For me myself, I akan fight. Um, sebab I jenis orang yang macam I akan fight juga Untuk marriage tu Sebab kita bina lama kan Banyak memories Takkan kita nak hancurkan Semudah itu So I akan fight okay. So ni satu ujian lah Untuk yeah. kita berdua And I think bukan hanya Fight untuk you I think you are fighting For your children also mm -hmm, Betul okay, And I think benda tu sebenarnya Benda yang sangat penting You mm -hmm. know uh, I come from a broken family also And When your parents Get divorced kan mm. The situation is different Mm. kan macam contoh benda yang paling simple lah Yang I boleh cakap. Macam kalau you punya parents masih together, you nak call bapa you, you call mak you, macam you call bapa you lah. Mm -hmm. Betul tak? Tapi macam sekarang I kena buat benda tu separately. For example, mm. you know kalau dulu lah nak pergi holiday kena tunggu holiday dengan ayah atau dengan mama. Tapi sekarang alhamdulillah things have mm -hmm. things have Cantik changed. Dah, kan? dah, oh. dah, dah dah jadi lebih baik kan. And I think you know pegang terhadap satu marriage tu adalah satu benda yang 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 tak ramai orang buat lah sekarang mm -hmm. kan banyak orang ada isu sikit je dah cegah that's why mm -hmm. dalam mm -hmm. dalam I think social media ni benda ni terlalu senang untuk orang sebut mm -hmm. kan lah. tapi sebenarnya bagi saya I, I respect lah you and also Alif yep. uh, especially kepada you juga apa yang terjadi sekarang ni you still hold on to it and mm -hmm. you still fight for it and Actually, in the end of the day, it's for your own happiness juga. Mm -hmm. Betul tak? And only you yang tahu apa yang memengembirakan you. Betul tak? Mm -hmm. Alright, so Aisyah. Ramai juga orang cakap yang isu Aisyah dengan Alif ni adalah marketing semata-mata. Mm -hmm. kan? Dan orang pelik juga bila tengok Aisyah ni tenang dan bahagia je dengan Alif kan. Mm -hmm. Walaupun apa yang terjadi ni adalah considered. Sangat berat lah untuk hmm. orang kan. So boleh tak Aisyah ulaskan sikit pasal benda ni? Oh ni of course lah. Bukan marketing, bukan content kan. And kalau lah dan content takkan kita nak gunakan isu macam ni hmm, macam isu kan ni siapa naik turun mahkamah atau lah, oh. Ah, kan kan um harta sepencarian tu boleh dibuat atas tiga sebab je yang first cerai kedua meninggal yang ketiga poligami hmm. so kalau ini marketing I tak sampai lagi mahkamah tu hmm. kan uh, so dekat situ pun dah terbukti bukan marketing yang kedua isu ni melibatkan keluarga kan so takkanlah benda mak yang main, melibatkan ah, keluarga keluarga kita sedih deming, mak kita nangis lah. kan takkan itu sebagai marketing cuma mungkin orang nampak I tenang kot so orang ingat macam ni macam dating je ni hmm. ah, tak. Like it doesn't make sense mada, For mada, a lot mada. of people kan so, mada, tak, tak mada. masuk di akal Tak masuk untuk di akal mereka. Tapi I kena tenang lah Sebab kalau I gelabar Terus buat keputusan keputusan tu nanti salah. So, nanti benda tu bukan saja efek saya dengan Alif. Efek anak-anak, efek family, efek effect efek staff, effect team ha. semua. So, kita kena fikir banyak benda. Hmm. Kita, kita tak boleh fikir macam hidup kita je. Kita kena fikir a lot of things yang kita dah bina sama-sama. Macam -sama. yep, yep. Contoh. Saya rasa dalam Islam pun, it it says that kita sebagai orang Islam tak boleh tunjuk kelemahan. Mm -hmm, kan? Mm -hmm. We have to show strength. Strength. As, yeah, yeah, yeah. And, you rasa kan, you uh, punya Penerimaan macam ni adakah juga sebagai, disebabkan oleh faktor uh, agama juga You hmm. ni adalah orang yang mendalami agama kan Adakah And faham. itu juga menyebabkan Sebab dalam agama let's be real lah Dalam hmm. agama apa yang Alif buat tak salah pun hmm. Betul tak? Kalau ikutkan kahwin dua adalah benda yang di, hmm. dibolehkan kan dalam Islam So adakah itu juga menyebabkan you, you Sebab you faham all these things yang menyebabkan you lebih senang terima hmm. I rasa, okay, <laughs> to be frank lah, saya rasa uh, dari sudut keagamaan tu, um, I uh, isu yang macam ni, menyebabkan saya banyak jumpa alim ulama' tau. Saya hmm. cari orang yang kasyaf, saya jumpa orang alim ulama' nak tanya pendapat. Macam kadang-kadang, yelah kita tak boleh deny tau sebagai seorang perempuan yang kita, kita tak boleh terima. Kita tak boleh deny mana-mana perempuan yang susah kan. Tapi macam mana kita nak kawal situasi tu So kita perlukan ilmu dari sudut agama juga Dan psikologi juga Dia kena gabung hmm. Kalau psikologi tu Saya cuba cari pro and cons uh, Kalau dari sudut agama tu pula Saya cuba cari um, Apa hikmah yang Allah nak beri hmm. So ilmu kedua-dua ni Membantulah untuk saya bertahan sehingga sekarang Faham hmm, Ilmu kedua-dua ni Maksudnya Bila saya jumpa Dua-dua ni penting lah Dua-dua uh -huh, Maksudnya okay. um, Kita punya circle sekel tu penting lah Circle-circle yep. sekel tu penting Ha, kita berjumpa dengan orang, kita tanya. Tengok, siapa you pergi jumpa lah. If you go and see, pergi jumpa, cari orang yang... Mm -mm. Yang cakap, oh, pergi mampus lah. Oh. Orang yang... yang ada juga tengok, ada tengok, juga ha. macam tu tau. Tapi macam um, kita I jenis macam I timbang tara. Ya ya. Ah yeah. I tak hanya ikut the, ni saja. You mind you sendiri ya. Ah, uh, ah uh. I timbang tara semua benda tu. Macam I fikir okay what's good for me, what's good for my husband, what's good for the kids, for the company. Ah uh, so bila orang bagi point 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 tu, I timbang tara untuk dan untuk kebaikan semua benda. Ah hmm. uh, tak buat decision terus melulu macam tu. Okay Aisyah, this is a bit off the cuff lah kan. Okay. I nak tanya macam bila Alif bagi tahu you, apa perasaan you masa tu? Oh, perasaan eh. Uh, of And course. And also how did you overcome that? Uh, perasaan pada waktu tu, tu memang memang menjadi gila lah waktu tu kan. Sebab so, <laughs> macam kita dua tak pernah expect benda ni akan terjadi. Uh, kita dua tak pernah expect benda ni, uh, benda ni akan terjadi. Tapi uh, day by day macam kita cuba uh, cuba calm lah, calm berdua. Macam contoh um, Alif dia ada dia punya trigger events. Macam I pun ada trigger events. Macam ada je masa yang I triggered. So Alif dia akan comfort Ada masa yang Alif triggered So I akan comfort hmm. So Bila jadi isu macam ni Sebenarnya I rasa macam Hubungan I dengan Alif ni Makin kuat tau Macam Kita orang cuba cari macam Oh Apa yang Allah nak kita belajar Mungkin untuk Lebih menghargai Untuk lebih spend time together hmm. uh, Macam Instead of Business je kan uh, Mungkin itu So kita cuba cari Apa benda yang kita perlu belajar Sama-sama Macam itulah For now Sebegitu Future kita tak tahu lagi Macam mana yep, kan Ya yep. hmm. Faham. Okay, Aisyah. Baru ni, of course, uh, I think about a few days ago mm -hmm. lah. By mm -hmm. juga you masuk mahkamah. Ada yang orang fikir you guys nak bercerai lah. Apa. Mm -hmm. Tapi turns out that you guys uh, buat tuntutan lah selepas mm -hmm. uh, di poligami tu kan. Uh, lepas kes Aisyah ni lah, macam tadi Aisyah cakap tu, barulah I tahu di mana mm -hmm. ada tiga situasi yang kita boleh uh, tuntut harta sepercarian. Which is, satu, kalau kita... Uh, cerai cerai eh, no. Dua meninggal Dan tiga berpoligami kan mm -hmm. So Bila kes ini Baru oh, saya tahulah Benda ni. sebelum ni Memang saya tak tahu Yang isteri juga uh, Berhak untuk menuntut Harta sepercarian Kalau suami poligami kan So boleh tak Aisyah cerita sikit Tentang proses ni Dan juga macam mana Aisyah dan Alif juga Boleh dapat Satu kata sepakat mm -hmm. Untuk move on Okay uh, First thing first I memang banyakkan reading uh, Boleh jadi isu tu Kadang-kadang um, kita macam tak tahu nak gimana mana tau. Macam, uh, tak tahu nak pergi mana. Oh. Macam, oh, nak pergi mana. Hmm. So, I ada juga macam tanya orang-orang yang ada masalah yang sama. So, dia cakap, oh, orang buat macam ni, macam ni. So, I pun buat. I study juga. I buat research. And then, oh, rupanya boleh. Sebenarnya kita tak tahu kan. Kita tahu cerai dengan meninggal. Itu yeah. je yang boleh minta. Right. Dan rupanya, oh, boleh kami bersama. So, I fikir macam, um, I nak secure for the best lah. For the kids untuk juga Untuk you anak -anak ah, lah. Untuk I dengan anak-anak Tetapi um, Taklah meninggalkan dia hmm. Macam kotak kanting Tidak okay, Just menukar nama Dekat situ Menukar nama For harta serpencarian Tapi Tak ada masalah Kalau contoh Alif nak guna kereta tu Sila kan Tak ada masalah Macam tak ada pun oh, Dah semua jadi milik aku Engkau ah, Jadi tukar kanting Tak ada Maksudnya Gaji kita still... apa semua masih sama Semua, sama. semua masih sama. sama Sama macam biasa Just too secure je. Nama, nama je Nama tu pun sebenarnya macam sekarang ke apa tak ada beza pun in terms mm -hmm. of reality lah kecuali kalau apa-apa terjadi bila mm -hmm. meninggal apa semua meninggal sahajalah. ke apa ke so in case contohlah Alif meninggal mm. so uh, kita dah secure dah benda yeah, tu set-siap yeah, itu je lah oh. ha, dah secure set-siap betul and I think betul. that is uh, I think that is something yang bijak jugalah mm -hmm. and I rasa juga benda ni akan menyebabkan <laughs> lebih ramai perempuan open untuk poligami So I don't know Tak ada mana Suka hati Tak ada mana Alright so Uh, I think oh, eh, tak jawab lagi lah Macam mana Alif uh, sepakat Ah, ya, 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 Sepakat, uh, ya. Ah, uh, Alif ni dia jenis um, Dia jenis lelaki yang open hmm. uh, Dia bukan macam ah, Aku tak kira Aku ada hak kat situ Aku nak fight juga Tak Mungkin dia faham keadaan I Waktu tu Dan dia berfikir untuk I Dengan anak-anak juga hmm. That's why dia okay je ah, uh, Very mature lah. ah, uh, Very mature Dia macam Senang kan Senang nak deal dengan dia hmm. Macam tu lah Faham hmm. -mm. Kira dia what do you call that reasonable person hmm, Reasonable, ah, person. Reasonable. dia So, even sampai sekarang pun Dia tak ada pun fight Untuk hak dia ke Tak ada hmm. Memang nah, dia Sekarang dia plan nak buka Kedai kat London I, Kedai makan Kedai makan <laughs> Hari tu <laughs> lah <laughs> Kedai makan kat London I <laughs> nak invest tau I invest juga lepas Apa cerita biasanya Ada business opportunity okay, <laughs> lah. <laughs> <laughs> So I think uh, We have covered quite a lot lah Aisyah mm. kan uh, Throughout this uh, episode I think Mungkin Kita nak Nak Apa nak dengar sikit lah mungkin nasihat you atau kata-kata you untuk untuk hmm. orang all the viewers ya. yang yang tengah lihat and also yang mendengar mm -hmm. ok uh, untuk wanita di luar sana yang mana, -mana yang buat bisnes tu satu benda ni yang kita jangan uh, yang kita always kena pegang lah which is jangan pernah berhenti itu satu mm, uh, dalam bisnes jangan pernah berhenti jangan give up selagi you mm. tak capai apa yang you nak dan you kena ada target Apa-apa yang kita buat tu Dia kena ada target Kena ada purpose Tak boleh main buat Sebab tengok orang lain buat Tak Tak semestinya Apa yang orang lain buat tu Kalau kita buat Menjadi Macam contohlah Ada orang tu Ada orang tu buat jamu kan hmm. Kita buat buat jamu Kita ingat menjadi Tak Mungkin rezeki kita Bukan di tahap itu hmm. ha, Macam tu So you kena tengok Apa kemampuan you Dan you jangan stop Selagi you tak capai Apa yang you nak okay. Itu satu Apa-apa hmm. pun yang datang Dari hidup kita Jangan gelabah dulu Uh, relax dulu, bertenang dulu, calm dulu, tengok apa sebenarnya action yang terbaik untuk kita buat. Uh, sebab kadang-kadang, uh, of course, uh, I have perempuan kan? Of course, bila kita dapat satu benda, macam, oh, gelabah, tak, tak tahu nak buat macam mana. Sabar dulu. Uh, okay. Tanya orang dulu, research dulu, tenang dulu, and then baru you buat action. Macam so, tu. So, se secara uh, summary, summary dalam bahasa Melayu apa? Samri lah boleh. Rumusan, ha, rumusan. Ha, rumusan. Sebab tu ha, ada, ada Penulis hari ha. ni ha, <laughs> Kita dapat refer <laughs> Sebagai rumusan I think Your point is Satu is Selalu uh, Apa nama dia Jangan stop Don't stop ah oh, Don't stop Right stop. Then number two Is Jangan ikut sangat orang Right Jangan ikut emosi sangat jangan ha, ikut Macam lah. tu Bukan Kawal. yang tu ketiga Jangan ikut emosi Boleh lah Boleh lah Boleh <laughs> <laughs> Jangan <laughs> ikut emosi So there's three Three good mm -hmm. lessons yeah. there And I Uh, err jujur jujur ni Aisyah bila I dengar you punya story ni I feel like you know satu, I, I I bersyukur that I get this opportunity to to really uh, get the answer straight from you sebab I think this is something hmm. yang ada dalam kepala otak kita because kita tahu pasal cerita ni and daripada conversation ni I dapat rumuskan yang you ni adalah seorang yang bila you mencintai seorang tu you betul-betul do your best hmm. and I think hmm. benda tu bukan hanya dekat dalam you punya business ataupun dekat dalam you punya uh, hubungan dengan alif tapi juga dalam business mm -hmm. kan dalam mm -hmm. i tengok cara you manage anak anak you and i think you have given a lot of people inspiration lah, aisha oh, yang menunjukkan you ni adalah seorang yang sangat kuat kan menghadapi mm -hmm. pelbagai adversity dalam kehidupan kan daripada kecil i tengok bila i dengar cerita you tadi kan uh, your father passed away when you were 7 years old your mother had cancer for the whole, mm -hmm. her whole life yep and then bila you ni macam-macam kontroversi -macam yang you alami but then here you are you know hmm, you can smile about it you are yep. still here you can you know still inspire people and i hmm, think benda ni adalah something yang kalau semua orang boleh ambil semangat aisyah tu hmm. kan hmm. kalau orang you are, you are facing some issue some problems in your life you know ingat like aisyah yeah. you know ambil semangat aisyah tu and keep going don't give up and hmm. you know insyaallah life akan jadi life will be good juga betul hmm. tak hmm kita tak tahu kan apa yang Allah ni simpan untuk kita. Correct. Macam itulah. Allah knows best. Ya. Yeah. Yeah. And we are truly appreciative that you ambil masa, luangkan masa to hmm. share your story dekat apa cerita ni. Thank yeah. you so much Is there any Kata-kata terakhir Daripada terakhir seorang Aisyah Terakhir, yeah. <laughs> terakhir uh, Untuk semua Untuk uh, hmm. semua Apa-apa okay. uh. pun yang terjadi Always ingat Allah tu dia maha baik uh, Sebenarnya uh. Allah ni mengatur Kita manusia ni Kita nampak yang dekat depan ni Yang, yang buruk ni kita nampak Dan manusia ni kita Limited Ha, so kita nampak apa depan mata kita. Tapi Allah ni nampak yang ke depan lagi what's best for you. Hmm. Okay, so always mencari apa hikmah yang Allah nak beri daripada ujian-ujian macam ujian yang ayah daripada kecil kan ayah tak ada. Kalau mungkin Um, tak ada kisah-kisah saya waktu kecil tu mungkin saya tak berani pun nak bercakap hmm. kan mungkin ha. tak sekuat hari ni pun ha, mungkin saya kan? tak boleh tulis buku pun hmm. kan uh, ha, so sebenarnya Allah ni mengatur yang terbaik untuk kita yang mungkin kita tak nampak benda yeah. tu and mungkin sometimes uh, bila kita lalui benda tu kita tak tahu kenapa tapi bila kita tengok ke belakang Menoleh ke belakang Kita eh, bersyukur Kita lalui ini, benda ya, tu Semua benda ni connect balik The dots kan like mm. So insyaAllah yeah. I doakan juga Aisyah semoga Aisyah terus berjaya InsyaAllah Semoga so, perkahwinan Aisyah dan Alif juga Kekal kuat InsyaAllah Dapat go through Whatever challenges Yang ada dalam kehidupan ni Dan amin. You know berjaya untuk uh, Inspire more people And I see mm. that you You have done so many good things uh, I tengok Alif sendiri pun banyak Uh, collect derma banyak collect mm. you know buat benda-benda kebajikan buat benda-benda baik kan so i commend you on that and uh i harap you continue buat benda-benda baik dan continue to give inspiration insha to Allah. everybody insyaallah all Alright. da i yeah, i've said mine Alright right. so much thank you so thank much, so much yeah. aisha thank you insyaallah kita akan uh, bertemu lagi di kita punya episode the next one di apa cerita Podcast. and don't forget Inshallah. to subscribe yes ah uh, yani kena make sure you can share dengan semua orang and share ya yeah. Auntie uncle ustaz siapa-siapa je semua, semua. ya yeah. okey tolonglah insyaallah this uh, episode pun akan bagi banyak manfaat, manfaat. kepada ramai orang insyaallah amin insyaallah kita insya buat Allah. pahala sama-sama insyaallah alright see right. you guys next week assalamualaikum warahmatullahi so wabarakatuh assalamualaikum